ah uh, buku teks pula ah uh, jangan kita cakap eh ni tak ada dalam buku teks ah uh, sebab apa tanya ah uh, kita kena rujuk di SKP ah uh, lembaga akan rujuk ah uh, di SKP untuk bina item ah uh, itu kita kena faham ah uh, pembinaan item based on di SKP ah uh, bukan based on buku teks ah uh, buku teks ini rujukkan ah uh, skuna ah uh, dia adalah rujukan premium bagi pelajar jadi guru kena mahir di SKP uh, dan kuasai Uh, buku teks. Buku teks pun rujuk Kepada uh, DSKP Untuk pengetahuan guru-guru. Tetapi uh, Macam saya cakap uh, Bagi guru-guru yang Menang. Maksud dia bagi syarikat Syarikat yang menang. Uh, dia Olah DSKP berdasarkan Pemikiran dia lah. Uh, maksud Dia uh, bila saya terlibat dengan Buku teks. Uh, saya terlibat semua uh, Senang cerita. Bila saya Terlibat dengan penilaian buku teks uh, Kita nampak. Haa uh, Buku teks kata lima ni untuk pengetahuan cikgu-cikgu ada empat syarikat saja masuk. Ha, saya nilai empat buah. Ha, empat syarikat lah empat buah buku saja. Ah ha, yang kita ha, kita dapat ah ha, ni tapi kita tak tahulah syarikat mana. Ah ha, dia tak bagi syarikat mana kan? Ah ha, empat buah kita nilai. Ah ha, jadi yang kita dapat betul-betullah Aa, yang nilai pertama itu, buku teks kata lima sekarang ini, betul lah yang itu, yang saya aa, recall balik, oh betul buku teks ini kita pilih, aa, kita bagi matah tertinggi, aa, berbanding buku-buku tiga buah lagi aa, jadi, itu saya cakap aa, sebenarnya aa, aa, penulisan itu based on kepada guru itu aa, jadi, itu kita kata aa, untuk guru-guru, kena rujuk di SKP, aa, jangan aa, totally untuk Buku teks, ah ha, itu saya ni lah. Tapi student kita bawa lah itu jadi maksud di sini ha, semua yang ada dalam DSKP yang ditanya dalam DSKP kita boleh uji di dalam apa ha, perisaan. Ha, jangan pula kata tak boleh. Yang mana ada dalam DSKP cikgu semua boleh uji. Ah ha, ini pegawai ha, bila kita bincang semua pegawai dia cakap macam tu, ah ha, saya cakap balik, ah ha, dekat guru-guru sama. Okey ah ini kita tak nak lah benda ni pun dah cikgu-cikgu tahu perubahan daripada KBSM kepada KSSM daripada 3 bidang kepada 5 bidang ah ini ah ini yang paling pentinglah bagi saya saya kalau bagi top apa-apa ah saya selalu cakap guru-guru kena master content content matematik dari form 1 sampai form 5 cikgu-cikgu kena faham Aa, ada setengah guru-guru kita aa, tak pernah langsung mengajar tingkatan 1 Tak pernah langsung mengajar tingkatan 2 Dia hanya fokus untuk SPM saja tingkatan 5 Kadang-kadang dia rotate tingkatan 4 dan 5 Dia rotate, okeylah juga Kadang-kadang dia hanya stay tingkatan 5 sahaja aa, Sebab dia kena faham aa, bila kita bercakap berkaitan dengan peperiksaan A uh, skop ditanya dari tingkatan satu sehingga tingkatan lima. Ah uh, kita bukan tanya tingkatan lima saja. Ah uh, jadi dia kena faham Ah uh, kalau dia tak mengajar pun dia kena selami. Ah uh, dia kena selami apa yang berada di tingkatan satu, apa yang berada di tingkatan dua, tiga, empat dan lima. Uh, jadi di sini untuk pengetahuan guru-guru. Ah -guru, uh, saya suka benda ini saya suka analisis-analisis yang berkaitan dengan topik-topik uh, dari tingkatan satu hingga tingkatan lima. Okey, kalau kita tengok balik seperti Tuan Pengetua cakap tadi, uh, kita nak, kita nak topik apa sebenarnya akan berada dalam SPM. Okey, pertama sekali, alas uh, last nanti saya akan tunjuk juga, pertama sekali, ha, uh, cikgu tengok, uh, ini adalah topik favorite yang akan berada di dalam SPM, persamaan linear. Uh, sebelum ini dia berada di tingkatan lima Dan inilah topik-topik uh, Kertas dua sebelum ini uh, Kalau kita tengok dari tingkatan satu Mana topik kertas dua KBSM uh, Kita kena tengok juga yang tu uh, Lepas itu kita akan uh, Kita akan buat analisis Jadi topik-topik lain Topik-topik uh, lain macam Pengendalian data ini Tingkatan dua pun ada Tingkatan empat pun ada Tingkatan lima pun ada uh, Dia akan tanya Aa, di topik terakhir kebiasaan dia aa, Jadi topik-topik lain macam mana aa, Kita ada dua kertas Satu kertas satu, satu kertas dua Jadi yang contoh nombor nisbah ini ini Mungkin akan ditanya kertas satu Kebiasaan aa, Jadi student kena faham Macam pengenalian set macam mana Tingkatan empat dia ada aa, Tingkatan empat ada lagi operasi set dia akan tanya yang tingkatan empat lah tetapi dia akan ambil asas a tingkatan satu uh, bila cikgu modulakan benda-benda ini cikgu akan nampak matematik ini tak susah mana pun uh, SPM nanti uh, tak susah mana kita boleh target uh, dalam 80-90% uh, soalan-soalan apa insya Allah akan keluar uh, nanti tengok apa yang saya target untuk cikgu nanti insya Allah cikgu tengok cikgu tengok akan keluar dalam SPM ke tak Ah uh, kita nak sampai uh, tahap tu. Ah uh, maksud dia di sini. Okey, macam mana pula tajuk-tajuk lain? Perimeter dan luas, teorem Pythagoras macam mana? Teorem Pythagoras itu akan digunakan pakai uh, di dalam uh, garis lurus. Uh, kemungkinan uh, kecerunan menggunakan teorem Pythagoras. Jadi benda-benda inilah yang cikgu kena uh, kena uh, packkan dia. Maksud dia uh, duduk bersama-sama. Ah uh, kita modulakan dia ha, ah, baru cikgu akan nampak dan cikgu nak buat modul apa-apa pun mudah. Ah, jom kita tengok yang lain pula. Okey, bila kita cakap tingkatan dua, ha, ah, tingkatan dua pun sama yang ni tadi. Ha, ah, yang ni, ah, sukatan kita dengar mumsab, pengenalan data tadi, bawa yang tingkatan dua. Ha, ah, yang ni, ah, median, mean. Ha, ah, naik ke dalam ada lagi. Sukatan serakan. Ha, ah, dia di bawah ah, statistik dan kebarangkalian. Pola dan jujukan di mana cikgu? pola dan rujukan kita akan jumpa waktu tiga tempat. Waktu bab tiga, aruhan. Aruhan still menggunakan pola dan rujukan. Ha, itu kita cakap topik-topik macam inilah yang kita nak cikgu-cikgu ha, bagi nampak. Okey, oh yang ni kita dah belajar kat mana? Yang ni belajar kat mana? Bila kita nak ha, nak terang dekat student, ha, dia kita boleh rangkum sekali. Ha, kita dengan confident boleh cakap, ah ini kamu dah belajar topik tekatan dua. Ah ha, kita nak recall balik. Ah ha, topik ini ada kat mana? Ah ha, itu yang kita nak ha, guru-guru Tingkatan lima yang mengajar SPM ah ha, dia boleh tarikkan balik. Ah ha, maksud dia ha, se sepintas lalu dia ajar dia boleh modulakan sekali dia tak jadi bebanah. Ah ha, itu yang kita ah ha, kita nak. Okey ini keparangan yang mudah. Ha, ah ini favorite. Ha, dan dia ada di Tingkatan empat juga. Akan ditanya Tingkatan empat. Ah ha, topik-topik favorite dulu. Ah ha, dalam K ATBSM ah ini kertas 2. Ah poligon bulatan bentuk ah ini ah kertas 2. Bulatan kertas 2. Ah transformasi isometri kertas 2 dia gabung dengan tingkatan 5. Bab 5. Ah dia dah belajar pasal kongruen. Ah pasal gabungan transformasi. Ah ini yang kita kata kita nak cikgu-cikgu ah -cikgu buat. Ah laju dan pecutan dia gabung dengan tingkatan 4. Ada tajuk. Ah akan akan ditanyalah. Ah ini adalah soalan-soalan Februari yang akan ditanya di dalam SPM nanti. Ah graf fungsi. Ah graf fungsi ini dulu 12 markah. Ah untuk pengetahuan guru-guru. Ah, dulu adalah soalan favorite 12 markah. Ah bayangkan. Ah dulu 12 markah. Takkan tak ada dalam SPM. Ah takkan dia nak tanya ah, dalam bahagian B. Ah, kemungkinan kalau dia tak tanya dalam bahagian B ah, 9 markah, dia boleh tanya dalam bahagian A. Ah sekejap lagi kita tengok apa ah, apa ah, item A apa item B? Ah untuk saya nak perluaskan dekat guru-guru. Ah -guru. ini pun tiga. kalau kita tengok. Ah cikgu-cikgu boleh tanda tajuk yang saya bagi. Ah ini tajuk ah baru. Ah tajuk baru فهي lah Ah kemungkinan tahun ini tidak naik. Ah simpanan pelaburan kredit dan hutang ah dalam kertas 2 sebab ah tajuk-tajuk ini ada 4 topik. Ah insurance, ah pengurusan kewangan, ah apotecayaan. Ha, mungkin tiga di atas tingkatan empat yang naik. Ha, tingkatan tiga ini tidak naik tahun ini. Ha, contoh saya bagi. Ha, lagi yang favorite, ha, plan dan dongakan lung kertas dua. Locus boleh ditanya dulu waktu PMR kita tanya dalam item ha, respon terhad. Ha, garis lurus. Ini ha, inilah topik-topik yang cikgu sebenarnya ha, ni contoh yang lain. Ha, sudut dan tangent mungkin ditanya dalam kertas satu. Nisbah trigonometri pun boleh ditanya dalam kertas dua. Ah ha, ini kita panggil topik-topik pencilan. Topik-topik terpencil. Ha, takkan kita nak sedia dekat student kita 100%. Ah ha, kalau boleh dalam 80%, 85% pun dah memadai untuk student kita. Budak Ah ha, cikgu kena faham, student pandai dia still pandai. Ah ha, yang sekarang ni kita paling risau student atas pagar. Ha, itu yang kita paling risau. Ah, uh, saya selalu sembang juga dengan kawan saya yang ah, uh, terlibat juga lah dengan ah, uh, lembaga perperiksaan. Ah, uh, dia kata, ah, uh, student pandai, kita tak risau lah. Ah, uh, yang kita duk risau, ah, uh, student atas pagar ni, ah, uh, bila bersama dengan guru, ah, uh, dia boleh, kita boleh luluskan pelajar tersebut. Ah, uh, bila ah, uh, macam ini, ah, uh, online bersemuka ini, ah, um, atas kekangan-kekangan tertentu, ah, uh, student itu, ah, uh, kita takut dia akan gagal. Ha, itu yang ha, kita nak selamatkan tu. Ah, ha, student pandai, ha, tak ada masalah. Ha, InsyaAllah. Okey, ha, ini topik tekatan empat, topik tekatan empat, cikgu boleh tengok. Boleh kata majoriti akan berada di tekatan, ha, akan boleh ditanya dalam ha, SPM ha, kertas dua. Sukatan serakan ini, tekatan lima ada, keberangkalian ini saya cakap. Pengurusan kewangan. Asas nombor, boleh ditanya juga. Mungkin dia akan tanya sedikit ah, dalam bahagian C. Ah, bahagian C ini gabungan. Ah, gabungan ah, topik dari tekanan satu hingga tekanan lima. Mungkin dalam perubahan sikit-sikit dia boleh tanya. Ah, tetapi bukan core punya ah, topik. Ah, yang saya cakap kata dua yang core punya topik ah, macam ini. Ah, boleh sama ada empat markah atau sembilan markah. Ataupun tiga markah di bahagian C. Ah, dia core lah. Kan? Ah, yang ni. Penakulan logik insyaallah akan ada operasi set rangkaian ah ha, ini semua topik-topik kalau cikgu tengok inilah topik kertas 2 ah KBSM dulu ah ha, ini topik kecuali rangkaian dalam teori graf ah ha, insyaallah akan ada sebab ini topik-topik baru ah ha, mungkin 4 markah ah ha, mungkin boleh pergi sehingga 9 markah ah ha, graf gerakkan ah dulu memang ada dah ah ha, sama linear dari dulu memang kita keluarkan dah Ah ha, itu kita cakap di sini yang kita ha, kita tengok. Ah ha, untuk pengetahuan guru-guru juga, ha, insyaAllah ha, lembaga perperiksaan pun ambil kira. Ambil kira ha, topik itu berada di mana. Ha, maksudnya topik itu berada di mana. Sekiranya topik itu berada di tingkatan satu, adakah dia akan tanya sehingga sembilan markah? Ha, lama dah. Contohnya topik itu berada di tingkatan dua. Contohnya graf fungsi. Aka adakah dia akan tanya sehingga sembilan markah? Mungkin dia akan tanya sehingga empat markah saja. Ah, bahagian A. Ah, lukis graf. Empat markah. Ah, itu pun tapi tak apalah. Ah, kita sebagai guru ini kita prepare lah ke arah sembilan markah seperti di dalam ah, DSKP. Seperti di dalam buku teks. Ah, boleh? Okey, ini ramai guru-guru. Ah, -guru. ini semua boleh. Okey. Okey. Ha, ah, kongruen ini ramai kertas dua memang wajib. Ha, ya, ni nah. nak, nak ambil kertas tu. Tak ada je tu. Okey. Okay. Untuk pengetahuan guru-guru, ya, ramai yang akan tanya berkaitan dengan pemodelan. Tak buat. Adakah pemodelan akan naik dalam SPM nanti? Atau ini? Ha, ah, bagi pendapat saya, sekejap lagi cikgu akan tengok. Pemodelan ini semua guru-guru dah ajar saya rasa. Cikgu ajar dah ke pemodelan? Semua dah, dah habis topik ke? Dah habis, Kuzam. Saya dah habis. Orang lain? Habis dah. Okey, macam mana cikgu rasa pemodelan ini? Uh, okey. Hmm, okey. Kalau Fatiha dia nah. just uh, dia nak kita kena fahamkan budak macam mana step satu, step dua, step tiga sebabnya daripada step tu budak boleh jawab soalan terutama soalan panjang kita. Okey. Dia daripada soalan tu kalau cikgu tengok. Adakah soalan itu soalan yang bertumpu, soalan yang seperti soalan-soalan SPM sebelum ini? Kalau kita tengok ah pemodelan ini sebenarnya dia soalan open. Yang student akan buat sama ada project based Sama ada project ataupun uh, dia menyelesaikan masalah uh, Problem-based lah, uh, itu pemodelan Kalau soalan-soalan macam tu insyaAllah kita takkan keluarkan Tapi pada tahun ini insyaAllah uh, takkan keluar saya berani jamin lah uh, Sebab kita pun masih uh, third awang-awang lagi uh, Maksudnya pemodelan ini apa dia sebenarnya walaupun kita faham di dalam di SKP kita pemodelan ini kita hanya nak student faham mana model linear mana model kuadratik mana model eksponen untuk membentuk mencari pekali-pekali tersebut itu saja tetapi sebenarnya pemodelan ini luas kalau kerja projek semua soalan ini tiada langsung kita yang buat dekat andaian dekat step pertama kita tentukan apa masalah kita nak kaji Ah step kedua andaian apa yang kita nak? Ha kita nak nak kaji apa sebenarnya? Ah baru kita tentukan pemboleh ubah. kita hadkan tetapi dalam DSKP kita kita hadkan ah hanya untuk linear, kuadratik dan eksponen saja. Walaupun banyak lagi model-model lain. tetapi kita nak student faham dekat situ cukup. Ah cikgu jangan ajar lebih pula. itu maksud dia. jadi di sini apa modelan? Ah bila kita cakap tahun ini bagi saya insya-Allah tak ada. Ah mungkin next ke depan lagi. Ah mungkin kita boleh bina sebenarnya. Ah soalan pemodelan ini sebenarnya ah kita boleh boleh buat soalan SPM mungkin respon terhad Ah kalau tadi kita panggil respon terbuka. Ah soalan melibatkan dunia sebenar ni. Ah kita mungkin boleh ambil daripada ah, step ketiga. Ah ha, lepas tu menentu sah itu step keempat. Ah ha, kita minta dia buat apa ha, samaan tersebut. Ah ha, boleh ditanya boleh dibuat sebenarnya. Ah ha, tetapi mungkin tahun ini ah ha, tidak sampai lagi. Ah ha, mungkin tentang ke depan, ha, insyaallah akan ada juga saya rasa ha, tajuk pemodelan ini. Okay, ah ha, ini kebat. Ha, bila kita cakap kebat. Adakah semua soalan kebat? Apa so jadi akan ditanya? Ah sebenarnya pada tahun ini ah kita kebat kita 50% saja. Ah soalan-soalan yang melibatkan mengaplikasi, menganalisis, menilai, mencipta ini kebatlah. Ah ini yang kita cakap ni. Sebab apa dia kita cakap mencipta? Ah kita nak keluarkan model-model tadi. insyaallah akan ada lah. Ah selepas ini. Kan? Okay. Yang ni tak ada apa yang menarik. Ha, yang ni tak ada apa dalam DSKP. Ha, ini kita cakap kita bagi sebelum dimansuhkan uh, UPSR. Ha, sepatutnya UPSR 40%. Okey ini 50%. 50% ni kertas 1 plus kertas 2. Ha. Patu 50% ya. hmm? untuk paper 2 saja ke termasuk paper 1? Kertas 1 plus kertas 2. Kertas 1 dan kertas 2 dua-dua tu maksudnya Ini semua besar. kertas satu kertas dua ni ah ha. kita tak uji satu-satu maksud dia kebat ni cikgu untuk pengetahuan cikgu cikgu bukan kebat ah bila soalan itu melibatkan analisis ah melibatkan sintesis ah menilai mencipta itu kebat dan cikgu kena faham Kebat lembaga perperiksaan ini cikgu ah yang kita panggil kebat full ah yang tadi ah yang tadi yang mana ada aa, soalan yang menganalisis menilai yang tak full lah, itu pun kebat juga. Tapi kebat yang full yang cikgu tengok, yang soalan panjang-panjang itu. Sebab aa, kebat lembaga perpisahan ini yang betul-betul dikategorikan kebat lah. Aa, dia ada lima ciri. Aa, pertama, sebab apa dia panjang? Dia situasi, situasi harian. Aa, maksudnya, dalam dunia sebenar, aa, dia akan cerita. Aa, kalau cikgu tengok dia cerita ini, cerita ini, aa, itu kebat lah. Ah ha, itu baru satu. Ah ha, yang kedua, item itu berperingkat. Maksud dia peringkat pertama kita tak dapat lagi jawapan. Ah ha, peringkat kedua atau ketiga baru dapat jawapan. Ah ha, dan jalan kerja dia pun banyak. Ah ha, itu maksud dia tu baru dua ciri. Ah ha, soalan nan rutin. Ah ha, cikgu carilah. Ah ha, dekat Google cikgu type ah lima ciri item kebat lembaga peperiksaan. Ah ha, cikgu akan jumpa. Ah ha, itu yang jadi panjang. Tapi bukan semua item itu ha, 50% ni. Maksudnya item panjang pun ada Item-item yang menganalisis mensintesis, yang pendek-pendek pun ada aa, Dikategorikan sebagai aa, Kebat aa, Ini kita nak tengok Hari ini saya nak ulas dekat cikgu Apa maksud respon terhad Apa maksud respon struktur aa, Kita tak nak lah Semang format sebelum ini ke apa aa, Ini semua guru faham aa, Di sinilah kebat dia konstruk ni Ha kemahiran aplikasi analisis menilai mencipta itu dah ada kebat dah. ah, ha, yang ni tak ada apa yang special pun cikgu-cikgu pun tahu. Ah, ha, kita nak tengok macam mana pembinaan item objektif kertas satu. Ah, ha, macam mana nak item struktur kertas dua kita nak nak tengok macam mana lembaga peperiksaan bina ah, ha, untuk untuk ilmu cikgu-cikgu. Okey, hai ini satu lagi. Satu lagi saya nak cakap. Ah ini pun saya selalu cakap dekat guru-guru, ah -guru, dekat sekolah-sekolah yang hebat. Ah sekolah semua ada target student A+. Majoriti semua sekolah lah akan ada. Ah dia mesti ada student A+. Macam mana student A+ tersebut ah kita kita nak bagi student itu dapat A+? Ha, uh, student A plus ini sebenarnya dia bergantung dekat kertas satu cikgu-cikgu. Kertas satu mesti kena kuat. Mesti strong. Maksud dia, kertas satu dia mesti 35 dan ke atas kalau KBSM sebelum ini. Sama juga saya berani jamin. KSSM ini pun kertas satu dia 35 dan ke atas. Baru student itu akan dapat A plus. Kalau student ini kertas 2 100, uh, kertas satu ini 30 dia takkan dapat A+. Ah cikgu analisis lah tengok. Ah, kita tak campur 100 tambah 30 ah bahagi 140. Ah, lembaga peperiksaan dia ada cara pengiraannya. dia. Ah cikgu analisis tengok. Ah, mana student cikgu A+? Ah cikgu mintaklah kertas, ah cikgu analisis tengok. Ah, kebiasaan saya, saya tengok student saya yang A+ ah, dia mesti strong kertas satu. Ah, kertas satu dia 35 dan ke atas, insya-Allah dia akan dapat A+. Ha, kertas dua kita tak risau cikgu-cikgu ha, Setiap hari cikgu akan buat kertas dua Tambah-tambah bulan 10 nanti bersemuka Tiap-tiap hari latih to be kertas dua ha, Tetapi ha, untuk kertas satu kita jarang ha, Semualah guru Sebab kertas satu dah ada jawapan ha, Kertas dua tak ada jawapan lagi kan ha, Itu yang kita terpaksa ha, Fokus dekat kertas dua ha, Jadi untuk sekolah-sekolah yang nak ha, A plus ha, Kuatkan kertas satu. Ah, ha, kertas dua cikgu jangan risau. Ah, ha, InsyaAllah student itu boleh ah, ha, 80-90 ke atas ah, ha, sekiranya konsep kertas satu ini ah, ha, dia kuasai. Ah, ha, InsyaAllah. Ah, ha, berkaitan yang lain, kalkulator ha, ke apa, kebiasaannya semua kalkulator boleh guna. Ah, ha, maksudnya kalkulator yang student kita beli, kebiasaannya 200 ke bawah, semua boleh guna. Ah, ha, apa maksud kalkulator yang tidak boleh, ah, ha, yang boleh diprogramkan? Maksudnya kalkulator grafik. Ha, harga projek cikgu tahu lah 500 dan ke ke atas lah. Ha, cikgu survey tengok. Berapa harga kalkulator grafik. Jadi yang bawah ini semua bawah 200 semua boleh guna. Ha, cikgu tak payah duk tanya dah dalam grup. Ha, maksud dia ha, semua boleh guna insyaAllah. Ah ha, ini kita nak tengok. Macam mana kita nak gubal item ini. Ah ha, ini pun ilmu baru. Ah ha, saya pun tanya juga Cikgu Fatihah. Saya cakap saya malas dah nak bagi pasal format ni. Dalam YouTube pun banyak dah uh, Jadi saya punjuk cari apa yang saya nak bagi uh, Cikgu faham Apa itu respon terhad Apa itu respon uh, sudut uh, Kita nak bagi Macam mana kita nak bina item berkualiti Dekat dekat sekolah nanti uh, Sekejap lagi kita akan tengok Item-item uh, macam mana yang Tajuk-tajuk uh, mana uh, Tajuk tu juga risau Saya akan bagi juga nanti uh, Untuk cikgu uh, Prepare uh, Untuk anak pelajar cikgu Ah samalah cikgu-cikgu pun boleh mana-mana guru pun dia boleh tahu dah sebenarnya a tajuk-tajuk apa yang akan ditanya di dalam a SPM nanti. Ah tadi pun saya dah cakap up. Ah tajuk dia 70% akan berada di tingkatan 4 dan 5 topik-topik tingkatan -topik 4 5. Ah 30% lagi akan berada di topik tingkatan 1 2 3. Ah tadi pun dah tandalah. Ah kan? Ah itu yang kita cakap. Ah cikgu dah dapat di situ cikgu boleh nampalah. Aa, nanti saya akan detailkan sikit. Ah yang ni kita nak tengok item. Macam mana aa, macam mana lembaga peperiksaan ah gubal item tersebut. Aa, dan kita akan guna pakai macam mana di sekolah kita nak buat. Aa, ini semua berada di dalam ah DS, aa, DSKP kita tentukan konstruk, konteks dan aras kesukaran. Aa, ini tak apa kita nak tengok aa, ini nama adalah item itu apa dia. Aa, ini pun saya pun tak nak nila kan satu proses mereka bentuk arahan tugasan ah ha, ini item item itu soalan ah ha. okey ah ha, ini kita cakap ah ha, kita cakap ha, untuk membina item itu saya cakap cikgu-cikgu bila kita nak bina item ini kita kena betul-betul refer di SKP. ah ha, ini kita cakap kalau cikgu pernah dengar 9 point ah ha, kita bina item itu mengikut mengikut 9 point ini yang ni 2, 3, 4, kontrak kontak jelas Kesukaran penting keadilan Inilah 9 poin Kalau salah satu tak ada Kita akan rejectkan item tersebut Itu kita cakap Bukan semua soalan itu susah Nampak? Bina item mudah Bina item kita akan bina dari aras pengetahuan kepada Yang susah lah Sama juga dengan bahagian C nanti Bahagian C bukan semua soalan kebat Ada yang cakap bahagian C Ah, soalan bahagian C itu ah, soalan ah, kewangan. Ah, salah. Kan? Soalan bahagian C bukan kewangan. Soalan bahagian C nanti kita akan tengok apa itu soalan bahagian uh, ah, bahagian C. Ah, ini kita cakap ni akut kurikulum. Kalau di luar konteks di SKP kita, item itu takkan ditanya. Ah, contohnya tajuk sekarang ni, ah, kita dah tak ada tajuk ha, ah, bearing. Ah, bearing kita dah tak ada tetapi bearing itu berada di dalam geografi adakah dia akan ditanya ah ha, tak takkan ditanyalah cikgu ah ha, dia takkan di, ditanya berkaitan dengan ha, sebab kita tak aku kurikulum lah dalam kurikulum kita tak ada tapi kita tanya ah ha, itu maksud dia ah ha, keadilan ni pun penting ah ha, dalam bina item itu kita ambil kira semua ah ha, kita ambil kira semua ah ha, semua student di Malaysia Ah ha, jadi itu bila kita tengok ha, soalan percubaan negeri lagi susah pada soalan SPM sebenar. Ah ha, sebab soalan SPM sebenar ini mengambil kira student di Malaysia. Ah ha, bukan student di Sarawak sahaja saja. Oh ha, di pedalaman Sabah, Sarawak, ah ha, itu pun kita ambil kira. Ah ha, dia faham tak ah ha, ayat-ayat ini jika kita beri. Ah ha, itu kita cakap ah ha, cikgu jangan risau sangat InsyaAllah ha, soalan-soalan kita ini memang ah uh, mesti pelajar uh, insyaallah uh, uh, ah kan? uh, ini item mudah ditafsir jelas mudah ditafsir kan tepat konsep tajuk ini item-item kualitilah maksud dia jelas dia apa dia cikgu jelas ini bermaksud bila soalan itu kita baca dia tak ada kesangsian dah uh, guru A dengan guru B kalau ada guru A fikir macam ni Guru B fikir macam ni Item itu sama ada KIV Ataupun kita buang Kita tak nak Kita tak nak Ada setengah dulu-dulu Kita buang terus aa, Waktu saya terlibatlah dengan item aa, Sekarang tak terlibat dah okey lah Saya boleh terang aa, Itu maksud dia aa, Jelas, mudah ditafsir, Maksud dia, tepat Konstruk dengan tajuk aa, Maksud dia di sini macam saya cakap tadi aa, Kita kena tengok Maksudnya item itu uh, tepat konstrak, tepat tajuk. Maksudnya tajuk itu uh, kita nak nilai apa. Uh, yang, ni, geng, uh, yang ni item lah. Uh, kita nak tengok. Saya tak nak nak, nak, uh, nak explain yang ni sangat. Kan? Saya nak explain apa itu respon terhad. Uh, apa itu respon struktur. Uh, bagi cikgu-cikgu faham. Tapi yang ni pun cikgu tengok lah. Uh, apa itu item, macam mana kita nak tulis. Uh, macam mana uh, penulisan item ini amat penting. Ha, macam mana daripada buku teks itu ha, kita nak jadikan item peperiksaan ah ha, kalau cikgu tengok ha, buku teks itu dia tak ada setengah item-item yang dibina itu tak tak sesuai dengan ha, kita cakap dengan lembaga peperiksaan punya penulisan. Ah ha, maksud dia ha, dia ada ha, lembaga peperiksaan punya penulisan, ha, dia ada pattern. Ha, dia ada cara menulis. Ha, buku teks saya main tulis saja. Uh, untuk kita. Uh, jadi di situ nanti cikgu tengok. Ha, uh, cikgu boleh ambil soalan-soalan buku teks itu untuk jadi uh, pengujian untuk pelajar cikgu. Ha, uh, dan untuk tahun ini cikgu kena faham. Uh, InsyaAllah uh, bagi saya nanti cikgu analisis lah. InsyaAllah boleh katakan kebanyakan soalan mesti soalan-soalan buku teks. Ha, uh, kalau tajuk-tajuk baru lah. Uh, InsyaAllah akan soalan-soalan buku teks. Ha, uh, sebab uh, soalan dah siap dah cikgu. Masuk ah, Belanda ada dalam bank Sok Belanda. Ah dah siap lagi tahun 2020 lagi. Ah 2020 awal tahun dulu. Ah tajuk-tajuk baru ah mungkin akan refer ah, dekat buku teks kita tak ada sumber lagi dulu. Ah contoh untuk cikgu, ah cikgu faham. ini item saya tak nak explain ni. Ah item ada dua tiga jenis item, item peringatan, item pemikiran, aplikasi aini ha, ah ha, ini kita nak tengok ah ha, item objektif dengan item ah ha, subjektif ah ha, macam mana item objektif macam mana item ah ha, subjektif okey a ha, ini item objektif untuk pengetahuan cikgu sebenarnya item objektif ini dalam SPM paling cantik ah ha, bagi guru-guru ah ha, yang nak student dia A+ Ha, dia guna lah item-item lama pun okey cikgu. Item-item KBSM -item dulu pun cantik. Item objektif ini kita bina cikgu, dia ada. Ha, maksud dia, kita bina item objektif ini sebenarnya ah kita bukan nak pun student itu kira sehingga dapat jawapan. Sebenarnya jawapan dah ada. ah kita bina lebih kepada konsep. ah kalau student itu faham konsep, Ah, sekejap saja. Itu kita duk tengok sebab apa student tak cukup masa jawab ah, item objektif. Ah, kalau dulu ah, 1 jam 15 minit. Ah, sekarang kita tambah lagi. Ah KSSM 1 jam 30 minit tambah lagi 15 minit sebab student tak cukup masa. Ah sebab tak cukup masa sebenarnya dia kira cikgu. Ah item objektif ini sebenarnya untuk sampai ke peringkat bank item Lembaga peperiksaan dia nilai dah cikgu. Maksud dia di sini dia bawa uji rintis. Ah kita panggil. Ah item objektif saja kita panggil uji rintis. Ah dia bagi dekat sekolah-sekolah lain. Ah lepas tu isi Ah student jawab tak jawab macam yang kita buat yang kita belajar waktu matap waktu dekat U ah yang apa J, apa dia nama tu? Aa, saya tak lah, Ah itu yang dia tengok ah bersesuaian tak? Ha, ramai tak boleh jawab. Ha, kalau ramai masuk. Kalau tak boleh kena ubah. Ha, item itu kita akan ubah. Ha, itu lembaga perperiksaan lah. Ha, ini ada dua jenis item objektif kalau untuk pengadaran juru. Ha, yang kita aneka pilihan. Ha, pelbagai bentuk tak ada? Pelbagai bentuk isi padanan itu PT3. Ha, objektif pelbagai bentuk. Ha, kita ada objektif aneka pilihan dan objektif aneka a, gabungan. Ha, pilih gabung yang tu insya-Allah akan ada. Maksud dia macam item sejarah itu satu dan dua. Ah uh, dua dan tiga insya-Allah akan berada ah, uh, di dalam KSSM. Ah uh, ini kita cakap ah uh, dia sama juga. Ah uh, dia cuma item kertas satu ini ah uh, yang ni cikgu kena faham. Apa itu stimulus? Apa itu stem? Pembinaan apa itu option? aini ha, yang kita nak ah uh, kita selama ini kita duk buat uh, item tetapi kita tak boleh ah uh, kita tak faham apa dia sebenarnya ini oh, okey selama ni aku buat aku tak tahu aku tak faham pun oh, oh yang ni stimulus oh yang ni stem ah uh, sini option okey descriptor ah uh, yang paling penting ah uh, kunci itu jawapanlah ah uh, Descriptor itu ah uh, yang paling penting yang paling susah dalam item kertas satu ah uh, mencari dis dis apa vektor ini ah uh, distractor ini paling susah ah uh, nak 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 cari pengganggu ini paling susah ah uh, kita tengok ah uh, kita tengok antara topik yang paling susah cikgu tahu topik apa nak cari pengganggu ah uh, siapa rasa topik mana yang paling susah ah uh, cepat ada faham tak buat soalan kita satu topik apa yang paling susah nak cari pengganggu nak cari jawapan selain jawapan dia. Dekat. Topik apa cikgu-cikgu rasa paling susah? Pernah buat ke kertas satu? Kau semua ambil saja. Ambil pada buku saja. Ada ke ada ada agak-agak topik mana paling susah cikgu Dia topik paling susah itu topik bulatan cikgu sebab kita bukan main letak saja penganggu ini kita kena kira topik yang paling susah topik bulatan topik yang melibatkan poligon ah topik itu paling susah untuk mencari penganggu Ah kita tengoklah yang ini yang ni Cikgu Maksud dia di sini Cikgu yeah. kalau, kalau kita orang biasa nak buat distractor tu dia orang just ambil uh, yeah. yang nombor paling dekat. Jadi dia ha. tak kira pun distractor ha, itu, itu dia, dia. ha ya. Yeah. Itu tak susah. Maksud ha. dia uh, kalau soalan jawapan dia lima kita ambil enam tujuh lapan dah itu memang senang lah. No, distractor ini untuk pengedaran cikgu-cikgu dia mesti melibatkan pemikiran pelajar ha, Itu yang susah kertas satu ini ha, Buat soalan kertas satu ini yang paling susah ha, Ia mesti melibatkan pemikiran pelajar jawapan tersebut ha, Contohnya ha, kemungkinan pelajar akan tolak ha, Jawapannya tambah pelajar akan tolak Bila tolak tak dapat pula dengan diskriptor besar pula tak boleh guna Aa, kemungkinan Apa kemungkinan-kemungkinan Yang pelajar akan buat aa, Itulah Descriptor sebenarnya Itulah pengganggu yang paling baik aa, Bukan kita main letak sahaja aa, Itu untuk kertas aa, Kertas satu aa, Ini elakkan wujud Antara stimulus dengan aa, bahasa Option maksud dia Daripada yang kita tulis itu kita tanya Itu elakkan percanggahan Haa Ha, ini stem. Apa itu stem? Pernyataan maklumat. Ha, Sekejap lagi saya tunjuk gambar rajah lah. Yang bagi nampak menarik sikit. Ha, stem pun kita elakkan Apa soalan yang ha, negatif. Ha, boleh berbentuk soalan pernyataan yang tidak lengkap atau arahan. Boleh bentuk soalan pernyataan yang tidak lengkap atau arahan. Wujud perkaitan. Ah ha, ini ah ha, ini kita cakap ni ah uh, ini uh, jawapannya, jawapan dia ah uh, jawapan dia ah uh, inilah yang kita cakap dalam pembinaan kertas satu ah uh, itu saya cakap ah uh, kalau cikgu nak study ah uh, kertas satu ah uh, cikgu nak bagi jawapan ah uh, untuk budak kertas satu ah uh, cikgu gunalah SPM uh, yang sebelum-sebelum ini ah uh, itu yang paling tepat sebenarnya uh, selera dengan uh, kita punya uh, boleh kita buat dengan pelajar Maksudnya teknikal taktikal kita asal lari ha, Kalau cikgu ambil buku-buku rujukan a, Kedai dia main letak saja cikgu ha, Dia takkan melibatkan Melibatkan apa yang kita nak sebenarnya ha, Jadi a, student kena kira sampai habis Baru boleh dapat jawapan ha, Sebenarnya a, bila kertas satu ini a, Saya memang terlibat secara langsung dengan kertas satu boleh cerita lah Kan lama saya terlibat dengan kertas satu Kertas satu ini sebenarnya dua jawapan a, Mesti tipunya memang memang bukanlah satu jawapan memang tepatlah satu lagi seakan-akan itu itu kita ada teknik ah bila kita satu kita boleh bagi teknik dekat pelajar macam mana macam mana macam mana bau cepat habis kan baru cukup masa ini kita nak jadi cikgu tengok balik dari boleh guna sebenarnya SPM A2020 uh, ke bawah boleh guna. Kita buang saja tajuk-tajuk uh, yang tak ada. Ah uh, itu maksud dia. Ah uh, susun option secara logik. Ah uh, dari besar ke kecil. Ah uh, homogen ni apa dia cikgu? Option mestilah homogen, jelas dan tepat. Option mesti punya daya tarikan yang sama. Uh, apa maksud dia? Maksud dia Ha, uh, kalau A itu A, B, C, D, jawapan dia kata 50. Ha, uh, dia tak boleh jawab pada sini. Uh, 60. Ha, uh, sini tak boleh 1000. Ha, uh, sini 5. Ha, uh, tak boleh. Homogen ini maksud dia, dia seragam. Kalau asal ha, uh, 5 dengan 6. Ha, uh, A dengan B. Ha, uh, C, ha, uh, 50 dengan 60. Ha, uh, kita tak nak benda itu mempunyai daya tarikan. Ha, uh, itu option dia. Ha, uh, ini option lah. Option ini tak boleh ada daya tarikan. Ah ha, tiba-tiba soalan ini kecil A eh, 58 9 tiba-tiba ini 120. Ah ha, inilah kita panggil daya tarikan itu. Ah ha, itu tak boleh dalam kertas satu. Ah ha, tak boleh kita bina macam tu sebenarnya. Ah ha, susunan ah ha, susunannya kebiasaannya dari besar ke kecil. Okey. Ah uh, ni lah yang cakap tadi distractor ni pilihan jawapan yang bukan jawapan lah. Ah uh, dia peganggulah Ah uh, berfungsi menarik perhatian calon yang tidak menguasai suatu bidang pembelajaran. Maksud dia ah uh, dia kita tengok merupakan pernyataan yang memang salah. Separuh salah atau betul tidak menterbati kehendakkan stem. Homogen. Ah uh, itu maksud ah uh, dalam uh, kertas satu. Ni Tepat jawapan, jawapan memanglah Jawapan tepat dan tidak boleh Dipertikaikan, ha, tak boleh ada jawapan Lain lah, ha, tidak menunjuk Sebagai jawapan ha, Ini kita cakap ha, Ini cikgu tengok, ha, ini Itu stimulus, ha, itu kita panggil Stem ha, Ini ha, pilihan jawapan Si ha, kunci Ini jawapan lah, ha, inilah yang Lembaga perperiksaan bina ha, Kertas satu dari daripada perkataan. Ha. Ah. Ini yang paling mudah Okey. Jadi di sini Ay. ah ini lah. Ah ABD adalah disfactor pengganggu dia. Ah maksud dia cikgu tengok. Dia punya bagi tak tak, tak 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 ni sangatlah. Ah ini ah benda pasu contoh ah ini to be tiga lah. Okey, kita nak tengok item subjektif mesti ada rangsangan tugasan arahan. Cikgu dah buat dah sebenarnya. Ah, ma apa maksud item respon terbuka terhad struktur? Ini amat penting dalam pembinaan item untuk bahagian A, bahagian B dan bahagian C. Okey. Ini bahagian B. Item bersudut, Dan bahagian C. Aa, item bahagian C ini bersudut, Tetapi bersudut bertema. Ha, maksud dia, dia ada tema dia. Ah ha, kita tengok segi. Ah ha, ini kita cakap dalam bila melibatkan soalan yang melibatkan banyak jawapan. Ah ha, jadi macam soalan pemodelan itu. Kalau kita menggunakan soalan dunia sebenar, ia melibatkan jawapan yang banyak. Jadi ia dikenali sebagai uh, item respon terbuka. Jadi kita tak tanya. Ah ha, dalam kita punya konteks uh, item kita hanya melibatkan Ah respon terhad dan respon struktur saja. Ah bila melibatkan aa, respon terbuka insya-Allah takkan ada. Ah macam saya cakap, ah tajuk pemodelan insya-Allah takkan ada ah soalan pemodelan di atas itu. Soalan yang melibatkan ah respon terbuka, soalan yang melibatkan ah masalah dunia sebenar yang kita kena buat andaian, yang kita kena buat ah pemboleh ubah sendiri. Ah dia dah jadi item respon terbuka. Ha, InsyaAllah takkan ada lah soalan-soalan macam tu. Ha, cuma, macam saya cakap yang kedua tadi, boleh ada sekiranya ha, dia cutkan. Bila dia cutkan ha, dia punya pemboleh ubah-pemboleh ubah, pemboleh ubah ha, diberi semua, dia tanya ha, daripada ha, apa, yang ketiga untuk keempat, bentukkan ha, model, boleh dah jadi respon ha, apa, terhad. Ha, boleh juga. Ha, tapi tahun ini saya rasa insyaAllah takkan ada lagi lah tajuk-tajuk uh, pemodelan itu. Ha, Tahun-tahun ke depan mungkin. Ha, ini respon terhad ni untuk cikgu faham. Okey, berkecenderungan menghadkan bentuk dan respon pelajar melalui skop yang disoal dan markah yang diperuntukkan. Respon yang diharapkan lazimnya dibina atau dipandu berdasarkan stimulus dan tugasan item Tidak terhad kepada menguji pengetahuan sahaja ha, Maksudnya item terhad ini bukan untuk item pengetahuan saja, Item keibat pun boleh ha, termasuk dalam item respon ha, terhad ha, Ini cikgu kena faham ha, macam mana kita nak bina item nanti ha, Ini bersudut ha, Di sini pun cikgu dah nampak lah Terdapat perkaitan antara setiap siri tugasan item. Dekat mana tajuk yang kita nak uh, buat item struktur? Item struktur ini bahagian B. Oh uh, tajuk mana yang boleh item struktur? Oh uh, tajuk mana yang boleh item terhad? Uh, mana tajuk yang boleh item struktur dengan item terhad? Uh, ini kita nak bincang sekejap lagi. Uh, ini yang kita kata respon air. Okay, item struktur ini pun sebenarnya ada dua, cikgu. Pertama item struktur yang melibatkan follow through Aa, Macam soalan statistik Aa, Cikgu tengok soalan statistik dulu Aa, Nombor 14 Aa, Soalan item struktur ini paling mudah sekali cikgu Soalan nombor 12 hingga 16 lah Itu item struktur Aa, Dia terdapat perkaitan antara setiap tugasan Jadi bahagian B ini kalau dia kata item struktur Item yang melibatkan perkaitan Ha, jadi kalau kita nak tengok balik bagi cikgu-cikgu nampak Item struktur ini seperti nombor 12 hingga 16 KBSM ha, Itu item struktur Jadi item struktur ni ada dua jenis Satu yang melibatkan follow through ha, Contoh macam soalan statistik ha, Salah table ha, dia buat lukis dekat lukisan itu itu dia follow lah Dia follow yang salah ha, kita akan hilang untuk pemakaian ha, Ada item struktur yang tidak melibatkan follow through Uh, dia still item struktur dia menggunakan perkaitan setiap tugasan dengan stimulus yang sama uh, Itu untuk cikgu faham, cikgu boleh nampak lah uh, InsyaAllah topik-topik mana yang kita boleh buat item struktur Fakturan uh, Fakturan ini fakturan pengembangkan, kita tak nak bincang Kan, uh, kita lebih kepada mutu keseluruhan lah Untuk, uh, ini item kertas satu uh, Ini item kertas satu tak ada apa-apa cikgu, sama sahaja Aa, nak bincang pun Kalau kita nak bincang pun item Kertas satu ni sama seperti Sebelum-sebelum inilah Cuma kita tambah aa, Kita tambah apa Kita tambah aa, aneka Gabungan itu aa, Ini untuk cikgu faham juga aa, Untuk matematik consumer ini aa, Untuk mat consumer ini Sebenarnya Untuk pembacaan ini akan berada Di kertas satu Uh, untuk pengiraan akan berada di kertas kertas dua uh, itu untuk tajuk-tajuk uh, baru matematik konsumer uh, pengurusan kewangan ah uh, insurans cukai uh, insyaallah uh, kita tengok uh, ini item kita kata respon terhad ah uh, respon terhad ini ya yeah. boleh saya tanya tak contoh macam uh, tadi cikgu ko kata kalaulah pembacaan akan masuk ke kertas satu hmm. contoh kalau ditanya pasal smart tu Adakah soalan smart tu boleh masuk kertas dua? Dekat itu bagi saya, bagi saya kan? Ha. Bagi saya bila kertas dua ini dia uh, dia uh, dia bukan untuk macam pengurusan kewangan Mereka itu. Ingat, ha. Ingat patah. Ah, ha, dia bukan macam macam uh, lebih baik dia letak dalam perdagangan. Dia bukan macam esay Ah uh, kita duduk hmm. sangka ah uh, dia akan tanya smart ah uh, mungkin dia akan berada kertas satu tapi saya tak yakin akan berada kertas dua ah uh, soalan-soalan melibatkan asid itu uh, hmm. mungkin uh, dia hanya akan sentuh sikit dekat justifikasi ah uh, itu soalan hebat kan ah uh, mungkin hmm. itu sedikit ah uh, akan tanya asid sikit untuk satu markah dua markah tapi saya tak tak yakinlah dia suruh buat huraian kertas dua ini melibatkan smart lah apa kan Aa, kalau melibatkan pengurusan kewangan satu-satu-satu, ha, -satu -satu, insyaAllah akan berada lah. Kadang-kadang okay. kita terlalu terlalu takut dengan matematik konsumer ini, aa, dia, kita rasa dia satu benda yang susah. Aa, kadang, aa, sebenarnya insyaAllah tahun ini silap-silap, dia akan tanya melibatkan peratus saja. Tapi memang melibatkan peratus pun kalau cikgu tengok. Betul tak? Percukaian peratus, insurans melibatkan peratus saja. Sama dengan tingkatan tiga melibatkan uh, peratus saja. Ia di bawah bidang number dan operasi itu. Maksud dia tajuk-tajuk uh, ini sebenarnya tajuk-tajuk yang student boleh score. Bagi saya lah. Uh, kalau kita tengok balik, kita analisis balik dalam buku teks, uh, insurans dia tanya apa, insurans mana. Maksud dia, dia tak susah mana pun. Uh, cikgu boleh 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 uh, buat modul uh, modul apa? Matematik konsumen ini untuk pelajar. Ha, ini saya rasa tiga bab. Ha, tiga bab, tingkatan empat, satu bab, tingkatan lima, dua bab itu ha, insyaAllah ditanya orang itu. Ah, ha, sama ada bahagian A ataupun bahagian B lah. Ha, salah satu lah. Kan? Ah, ha, boleh jadi itu tajuk tu. Sebab dia antara topik-topik baru. Okey, yang ni kita nak tunjuk kat cikgu-cikgu. Ah ha, macam mana cikgu nak bina item? Oh, ha, kalau kalau apa? Kalau panitia daerah, nak buat bank item. Uh, inilah yang penting bagi dia. Uh, ini uh, bank item lembaga perperiksaan. Uh, sebelum terlupa, ha, uh, kita BM dulu baru BI cikgu. Uh, untuk uh, KSSM. Uh, BM baru BI. Okey, jadi ha, uh, inilah bidang. Bidang ini lima bidang yang kita belajar. Uh, kita state dulu bidang. Ha, uh, baru kita state konteks. Context ini tajuk konstruk inilah JSI Jadual spesifikasi item Kemahiran apa Mengaplikasi Ini maksudnya soalan ini adalah Soalan kebat Ini adalah soalan kebat Sebab dia kemahiran mengaplikasi Aras kesukaran Aras kesukaran Yang ni JSU Aras rendah sedana tinggi Soalan kebat ini Aras apa kebat sederhana ke uh, kebat tinggi ke itu maksud maksud di sini lengkap ini inilah kita panggil bank item ini kalau cikgu nak buat bank item yang ni lah kalau cikgu nak kumpul itu kita kumpul item bank item macam ni ini untuk cikgu faham kalau nak buat kat sekolah pun boleh uh, selama ini kita buat kat sekolah kita hanya buat JSU jadual spesifikasi ujian Aa, aras apa, tajuk ini kita nak buat aras apa aa, Kita tak melibatkan konstruk Yang tak senyumi belum itu Kan, ada beberapa peringkat itu Pengetahuan, kemahiran, aa, analisis Sintesis apa, sampai men mencipta aa, Di situ pula kalau kita pecahkan Ada tahap 1, tahap 2 Sehingga tahap 4 Kalau cikgu, cikgu study lagi aa, Sampai tahap 4, macam mana aa. Okay aa, Ini kita panggil aa, JSU lah kalau kita nak buat sampai takat aras kesukaran ini kita panggil j jsu ha, kalau kita nak buat semua ha, kita kena melibatkan tak senyumi belum ha, yang peringkat tadi ha, ini contoh ha, ini contoh ha macam ni ha, macam ini tajuk ini ha, kita nak ulas sikit sebenarnya tajuk ini untuk pengetahuan cikgu-cikgu ha, ini dia dah dengan menggunakan kaedah metrik sebenarnya yang saya cakap tadi form 1 Form 1 ada persamaan linear. apa kata cikgu-cikgu buat matrik ini bersama-sama dengan tajuk persamaan linear. benda yang sama cuma kaedah saja berbeza. Jadi kita recall lagi cepat. kita recall lagi cepat. Dan cikgu kena faham juga kalau soalan itu ditanya di dalam bahagian A. di dalam respon terhad. tajuk contohnya matrik. Dia takkan berada sudah di bahagian B Takkan ada di bahagian C Di bahagian C kalau dia nak tanya juga tentang tajuk ni Mungkin dengan kaedah lain Itu kita cakap Kita duduk sekali, buat sekali Dari sini macam mana nak dapat jawapan Sama juga dengan contohnya operasi set Kita tarik balik atas kata satu Kemungkinan-kemungkinan apa soalan yang boleh ditanya Adakah hanya melibatkan pengiraan saja? Ah, jadi ah, di sini kita nak kita pecahkan. Ah, mungkin lukis. Ah, mungkin lukis dan loret. Ah, ini cikgu-cikgu kena bagi kat student. Ah, mungkin kemungkinan ah, kira. Ah, kemungkinan lukis gambar Raja Van bersama ah, bersama apa? Bersama dia punya unsur-unsur. Ah, itu kita prepare satu-satu-satu. Uh, explanation kita dekat pelajar itu. Jadi benda ini dia tak dia taklah kata kita kata sebab dia respon terhad ini ada uh, based on markah. Dia soalan pendek yang melibatkan apa yang student buat contoh ini pak markah. Apa yang student buat akan ada markah. Uh, dia tak ada satu markah. Dia tak ada sebab dia 10 soalan, 10 soalan 40 markah. Jadi purata satu soalan 4 markah. Ha ada soalan nombor satu, satu markah? Tak ada cikgu. Takkan ada punya. Kan? Ha dia boleh 3 hingga 5 markah. Itu dalam andaian kita dan dia boleh 2 hingga 6 markah. Tetapi kita kena faham soalan itu sebenarnya nak uji apa? Ha kalau soalan tingkatan 1, soalan soalan tingkatan 1 mungkin 2 markah. Ha bolehlah kita nak recall Ah kita tak nak markah banyak-banyak sebab student ah kita ambil kira student itu ingat atau tidak ingat. Ah contoh dia. Ah macam persamaan linear. Tetapi persamaan linear cikgu kena faham ah ia bersama-sama dengan ah matrix. Cuma kaedah saja berbeza. Dia still penyelesaian yang sama. Ah itu kita cakap ah itu kita nak cikgu-cikgu ah kembangkan macam tu. Mungkin juga dia boleh tanya kalau dua markah Aa, boleh tak aa, soalan respon terhad ni Ada A, ada B cikgu Ada anak-anak Boleh ke tak boleh Boleh aa, Boleh aa, Sebenarnya boleh aa, Mungkin A dua markah aa, B dua markah Tetapi cikgu kena faham Item terhad ini Dia berdiri sendiri aa, Maksud dia contoh yang paling mudah cikgu nampak Contoh penakulan logik kalau sebelum ini penakulan matematik. A itu untuk statement. Ah, berdiri sendiri lah. Statement itu penyataan dan bukan penyataan. Ah, B pula dia cerita pasal implikasi. Ah, contoh, ah, tulis dua implikasi. berdiri sendiri implikasi tersebut. Ah, itu kita panggil respon terhad. Ah, maksudnya boleh A, B. Ah, kalau uh, kita uh, namakan uh, kalau kita apa A ini B cerita yang sama dengan A. Uh, itu dah jadi respons betul. Menggunakan stimulus yang sama. Ha, uh, itu pun kena ha, uh, cik, cikgu kena faham lah kalau saya tengok dalam uh, SPM dulu-dulu. KBSM. Saya pun ada pertikaian juga. Memang dia cakap ha, uh, respon terhad ini nombor satu hingga nombor Uh, nombor 11 uh, itu respon terhad KBSM jawapan-jawapan uh, uh, pendek itu uh, dia boleh jadi tiga uh, hingga enam markah uh, boleh jadi itu cikgu tengok contoh bulatan uh, pertama dia tanya perimeter terhad dekat perimeter uh, B dia tanya luas uh, terhad dekat luas uh, tiga markah tiga markah uh, itu Ah, uh, jadi dia cakap dekat sini, item respon terhad ini 40 markah untuk 10 soalan. Ha kita tak tak pernah a uh, saya tanya pegawai lembaga perbincangan, a uh, dia kata boleh 2 hingga 6. Maksud dia boleh 2 hingga 6 markah. Ha tetapi kita berpegang a uh, untuk guru guru lah. sebab apa kita nak buat ni kita buat lah 4 markah, 3 markah. Ha uh, jadi tak tak banyak sangat. Ha uh, kalau kita buat 2 hingga 6 markah itu uh, Soalan nombor 1 2 markah. Ha uh, soalan Ha, yang lain soalan nombor dua pun dua markah. Jadi soalan mana kita kena bagi markah yang banyak. Ha, dia jadi di situ pun pemakaian ini pun amat penting. Ha, budak buat ini markah apa? Markah P ke markah K ke markah N. Ha, kalau markah K macam mana? Ha, kalau baris pertama hilang, adakah baris kedua dapat? Ha, itu pun akan jadi masalah lagi untuk pemakaian pun. Adakah ini markah P? Ha, itu pun pemakaian pun. apa amat penting lah. Ini tak ada apa. Ah, ini mungkin melibatkan. Ah, ini kita nak tengok item kertas dua bahagian B. Ah, bahagian B ini dia slash lah cikgu. Respon terhad slash respon struktur. Ah, cikgu kena faham. Ah, mungkin ah, dia ini ah, sembilan markah. Dia tak cakap sembilan markah pun. Dia cakap lima soalan empat puluh lima markah. Bila lima soalan, empat puluh lima markah. Okey, purata dia sembilan markah. Satu soalan. Ha, ini kita assume. Boleh tak? Kalau bukan sembilan markah, dia tak cakap pun. Dia cakap empat puluh lima markah saja lima soalan. Ah ha, itu cikgu kena faham ha, dalam buku format. Ah lima, ha, lima soalan, empat puluh lima markah. Jadi kita buat purata sembilan markah. 8 kali 5 45 paling mudah. Ah ha, tetapi sebenarnya dia boleh jadi enam 6 hingga 12 markah. Ah ha, tetapi mungkin tahun ini semua 9 lagi. Ah ha, jadi sebab dia gabung ni cikgu. Ah ha, kalau dia nak buat 9 markah ini ha, mungkin a a terhad. Ah ha, 3 markah. Ah ha, B baru dia buat respon a ha, sutut. Ah ha, 6 markah. Ah ha, ini pun boleh ataupun dia buat respons struktur saja ha, sehingga sembilan markah pun bo, boleh ada soalan cikgu oh, bahagian B ada ke dia mesti bersama-sama dengan respon uh, ha, struktur ha, ini contoh so, ha, ini pun ramai yang tikai ada lagi tajuk ni ya nak tanya uh, kan ke, uh, bahagian B sembilan markah kalau tengok pada contoh soalan graf gerakan sebelum ni dalam 4 5 markah je kan biasanya soalan A tu adalah soalan markah B so dari segi apa kita nak jadikan sembilan 9 markah tu adakah dia bergantung kepada pemarkahan ataupun kita kena tambah soalan yang berkaitan dengan laju laju pecutan form tu macam mana tu kita tambah cikgu yang penting jadi 9 markah At uh, tetapi uh, dalam pembinaan item cikgu kena faham. Eh itu tak boleh uh, terus aras tinggi. Ah yeah, yang semakin tinggi kan. Ya. Yes. Ah uh, kita semakin naiklah. Ah uh, mungkin 2 3 3 justifikasi ataupun 2 3 3 ah 2 3 4. Ah yang last kali bagi justifikasi itu satu markah. Sepatutnya 2 3 3. Cikgu faham tak? Kita dua 2 3 3 ah 8. Ha, ah, kita Apa? nak bagi C itu bagi empat maka ah, kita tambah satu justifikasi. Ha, ah, dua, tiga, empat. Justifikasi Maksudnya satu. Dari pemarkahan, pemarkahan jalan, jalan kira lah kan? Yes. Ah, ah, mungkin ha, ah, tajuk graf gerakan itu ah, boleh jadi sebab dia menggunakan ah, stimulus yang sama. Ha, uh -huh. ah, dia boleh jadi respon struktur. Ah, itu kita cakap, ah, itu cikgu dah nampak. Ah, antara respon struktur, ah, Pelan dan dongakan ini tiga dan tiga. Pas ha, kejak lagi kita akan bincang benda tu. Okey, perkataan tiga. Ah ha, ini kita cakap sama ada, tu pun setengah cikgu tanya, "Eh, boleh tanya lagi ke?" Selagi ada dalam DSKP, semua kita boleh tanya cikgu. Ah ha, ini ada dalam DSKP. Kita ajar sama ada lukis satu-satu. Ah -satu. ha, di sini pun dia orang petikai Ah ha, dulu 12 markah. Sebab apa kat sini lembaga bagi item dia. Ha, ini item lembaga lah yang kita bagi format tu kan. Sebab apa yang ni 10 pula? Oh, uh, dia item ini pemakaian bergantung pada tahap kesusahan. Ah, uh, sebab apa kita bagi itu? Ah, uh, ni soalan ini tak susah pun. Ah, uh, mungkin boleh jadi uh, ah sepuluh mata, ah sembilan mata. Ah, uh, dan ah, uh, cikgu kena faham ah, uh, sama ada boleh lukis satu-satu ataupun boleh lukis 45 darjah ini. Yang ni pun ramai pikai. Dalam buku teks tak ada pun dekat sukuan pertama. Oh, uh, tu buku teks cikgu kena tengok juga ah, uh, di SKP. Di SKP dia kata apa? Ah, uh, jadi bermaksud kalau cikgu tengok uh, yang melibatkan apa unjuran-unjuran ini kan, ah, uh, plan yang jenis ah, uh, lukis 45 darjah ini, ah, uh, kebiasaannya dia akan berada di sukuan keempat dengan sukuan ketiga. Sukuan kedua saya tak pernah jumpa. Ah, uh, untuk untuk lebih detail lagi, ah, uh, cikgu cari tengok ah, uh, Guru-guru yang mengajar lukisan kejuruteraan Dia orang lagi mahir benda-benda ni Memang mainan dia orang lah sebenarnya Cikgu cari Maksud sukuan pertama, duk jumpa Sukuan keempat dan sukuan ketiga Sukuan kedua saya tak pernah jumpa lagi Ada garis Di situ Tak tahulah cikgu. sebab apa kan yeah. Saya so, nak tanya cikgu Kan ha. sukuan lepas daripada 45 darjah memang SDP kan Kalau kita suruh budak hafal ha, ha, ha. Kalau tertukar dia boleh ke? Tak, tak boleh jadi lah tu. Lah Memang wajib guna. Ha, sukuan ini sebenarnya sepatutnya kan bila cikgu lipat ni cikgu lipat garis-garis uh, ni kan dia lukis atas garis ni sebenarnya ni sini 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 kan bila cikgu lipat akan jadi bongkah tersebut ha, cikgu gunalah cikgu cubalah lipat balik garis ini ha, dia akan okay, jadi bongkah ha. yang kita lukis itu Ha, jadi ha, memang betul lah kena guna SDP yes. ha, tu. Dia ya, maksud dia kalau sukuan pertama ini sebelah dia mesti plan depan ini mesti ah uh, de dongakkan depanlah baru si sisi. Ah uh, yang cikgu cakap tadi lah kan. Ah uh, kalau sini 45. Ah uh, sini apa? Sini plan. Ah uh, sini depan sini sisi. Ah uh, maksud dia bila kita lipat akan jadi betul lah benda tu. Cuba tengok cikgu, ha, itu yang kita kata student ha, Itu yang kita nak pembuktian itu ha, Kalau student lipat tak jadi Bermaksud ha, Tempat dia letak itu, tempat dia lukis itu salah Yang ni penting cikgu ha, Tolonglah, saya duk, saya duk harap Saya duk rasa tahun ini macam sukuan 45 darjah ini Tetapi dia bagi tapak lah ha, Dia akan bagi Bagi tapak tersebut ha, Dan student kena lukis cikgu Maksud dia garis putus-putus, garis putus pula Garis binaan Kena buat InsyaAllah akan ada markah Kita tak boleh Kita ada garis binaan halus kan Garis halus, halus, halus Yang sini turun Sini turun Sini sama, sini sama Garis binaan itu Tolonglah Cik. buat Cikgu ku nak Macam mana kalau garis binaan tu dibagi makah? Katalah, katalah eh Dibagi pelan Ya kena satu. lengkap cikgu semua oh. Kalau tak lengkap tak ada makah. Ha kena lengkap lah Ah kalau dia buat ah, macam ni saja kan? Ah. Ah, contoh kan. Ah, sini sepatutnya sini dia turun. Sini pun dia turun. Ah dua ah, ini tak ada. Tak boleh bagi markah Ah kalau dalam pemakahanlah. Ah saya berani jamin tetap lengkap baru ada pemakahan. Hmm. Tak lengkap tak ada markah Bukan maknanya penggahan pemakahan bukan macam lah katalah ah, pemakahan x. Tak sama lah. Pemakahan oh, kan. Dah, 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 dah. Dia akan berubah lah pemakahan sebab ini pun benda baru kan ha, mungkin ha, lukis dekat sini sepatutnya 9 markah ah ha, dia bagi dah kata plan kat sini ha, kita nak lukis dua ini sepatutnya ini 4 markah ini 5 markah lah ha, mungkin di sini 4 markah di sini 4 markah ah ha, garis binaan lengkap 1 markah boleh jadi 9 boleh faham faham cikgu ko ha, tak apa kita tunggu nanti pembahagian macam mana ha, saya tu itu bila tanya dalam kelas pun saya takkan jawab sebab kita tak nampak real lagi. Ah, ha, dia punya tapi Aku saya berani jamin ah, ha, benda itu akan berlaku lah. Pak Kau ada kemungkinan tak yang yang garis putus-putus tu untuk lima markah? Untuk soalan soalan 45 darjah ni? Mungkin juga lima dengan tiga. Yang senang tiga markah. Yang tu lima ah, ha, garis binaan satu. Ha, dia ha, dia boleh adjust saja. Dia tak, tak ada masalah pun. Kan? Ah, ha, dia kat sini yang kita cakap 9 markah uh, ha, mungkin 8 hingga 12 markah 12 markah pun mungkin boleh jadi ha, dia bagi saja kita lukis tiga-tiga ini okay. uh, ha, kan uh, ha, itu kita prepare lah tetapi kita ajarlah pelajar 45 darjah ini dan kena juga ajar pelajar satu-satu ha, sebab ini Ah, sebab ada dalam DSKP kita, ada dalam sukatan kita ah, Tapi saya duk berat ah, bila kata format baru, ini takkan dia nak ambil macam format lama lagi Betul tak? Walaupun memang boleh Tapi ah, macam tak ada apa-apa lah, tak standard lah maksud dia kata format baru Cikgu Ego ah, Kuzam tanya sikit tak tadi plan. pelan Hmm, untuk pelan tadi, um, kalau student tak buat langsung garis binaan memang sifar lah markah ni, langsung da, tak dapat. Dekat da, dekat garis binaan itu saja tak dapat buat ceru. Ah uh. dia kita tak zalim. Ah kita uh, tak okay. zalim tak buat garis binaan, ah semua kosong. No. Ah. Uh. Uh. Okey, hilang hilang garis binaan saja lah. Uh, mungkin dia, mungkin. Ah uh, saya tak pandi jamin lagi ni. Ah uh, mungkin. Ah uh, kita tengoklah nanti format macam mana sebab garis binaan itu amat penting. Ah, ha, tidak macam mana kita nak nak ni kan? Ah ha, dia mesti yeah, yeah. buat galak binaan dalam tajuk ni. Okay, okay Cikgu clear. Pu, satu lagi. Ha. Dalam DSKP dia ada eh, ni daripada bongkah kepada pelan. Dia ada satu part lagi form 3 tu daripada yes. pelan ke 3D. Hmm. Ha, itu Akhirnya yang hati. saya cakap tadi. Daripada pelan itu kalau cikgu lipat dia akan jadi 3D itulah. Cikgu Aha. cuba buat dia. Cikgu lipat garis-garis yang kita buat, garis binaan semua kan? Dia akan jadi tiga D tu. Kemungkinan. Dia bagi saya uh, tak ada kot. Sebab right. kita nak uh, kita nak bagi pemakaian <laughs> macam mana cikgu? Ha, kalau student right. buat sikit. Uh, tetapi tak berani juga nak cakap. Kan? Tapi maksud dia uh, daripada uh, lukisan itu ke tiga D ini Ah, uh, kalau student buat sedikit macam mana kita nak bagi markah? Ah, uh, itu pun payah juga kan? Ha, tapi bagi saya itu mungkin boleh ditanya dalam kertas satu ha, boleh ditanyalah ah ha, dia bagi dalam kertas satu kan ha, antara a b c d ha, mana mana yang daripada gambar raja itu ha, boleh ditanya tapi dalam kertas dua saya rasa untuk respon struktur itu tak boleh lah dah struktur macam mana cikgu dia suruh lukis bongkah terus ha, untuk respon terhad pun tak tak logiklah kan nak tanya boleh cikgu? Tapi tak apalah kita ajar boleh, juga. Boleh. Kan? Ha, ah, ha. kita ajar juga. Yeah, Okey. Ha. Ah, bahagian C ni cikgu. Untuk pengetahuan cikgu. Ha, ah, bahagian C ni ramai. Ha, ah, ramai. Sat, saya minum sat. Tuan rumah tak sedia air. Oh, tak, tak cikgu. sedia air tuan rumah. Oh. Okey untuk bahagian C ni untuk pengetahuan cikgu kena clear. Ha, ah, ada yang kata jadi pemodelan bahagian C oh, uh, yang susah semua letak bahagian C itu pun salah ha? kan kewangan bahagian C no salah tu lembaga hanya cakap dekat kami bahagian C ini minimum dua bidang minimum Ah uh, boleh tiga bidang empat bidang pun tak kisahlah minimum dua bidang ha, uh, sama ada matematik discrete uh, bidang uh, algebra bidang statistik perangkalian kalian uh, bidang tadi lah minimum dua bidang dan minimum dua topik. Dua konteks. Ha, buat beza. Maksud dia dua topik sama ada tingkatan satu, topik tingkatan dua, tiga, empat sampai lima. Minimum lah. Ha, boleh tak tiga? Boleh empat? Boleh. Ha, tak kisah. Tapi minimum. Tapi cikgu kena faham. Kalau soalan lima markah, lima belas markah ini cikgu, dalam pembinaan item, kalau boleh, saya minta kat cikgu lah. Kalau boleh, sekurang-kurangnya uh, A, B, C, 1, 2 contohlah. lah. Uh, ini dia bertema cikgu. Sekurang-kurangnya bagilah 3 topik atau 4 topik cikgu. Kalau cikgu bagi A dengan B saja, A 7 maka, B 8 maka, ha, uh, kalau A 1 tak apa lah, A 2, A 3 okey lah. Uh, kalau tidak dekat mana kita nak Kena sudin tak faham. Tak boleh buat saja tajuk itu, ikan hilang tujuh markah. Ha, ini pun kita ambil, ambil kira juga dalam bina item. Ha, ini, ha, ini kita tengok. Ha, ini contoh. Ha, tajuk ha, bahagian C ini tak susah pun. Ha, bahagian C ini tak su, tak susah tetapi dia panjang sekilah. Dia item respon struktur bertema. Ah, uh, bertema. Dia ada tema. Kalau dia cerita pasal donat ini saja donat lah sampai habis. Dia cerita pasal atlet, atlet lah sampai habis. Ah uh, dia cerita pasal ah uh, pasal apa? Perumahan, perumahan lah. Rumah lah sampai habis. Ah uh, itu tema. Sebenarnya, uh, kita memang untuk pengetahuan guru-guru. Memang uh, kita nak pengajaran bertema selepas ini, cikgu. Ah uh, dalam dalam matematik kita ini, kita nak pengajaran bertema ada berapa lah mengikut UNESCO lah kalau cikgu tengok balik SDG tahun 2015 kita ada 17 tema yang kita nak ke arah negara sejahtera uh, cikgu tengok lah cikgu cari type balik SDG saja dia kita nak ke arah ke arah macam tu uh, nantilah ke depan jadi soalan kita pun soalan bertema, respon struktur bertema Ha, so itu nak bertema ni, ha, kalau cikgu tengok, ha, kita lebih kepada tim dan pisau lah. Ha, pisau bertema lah. Ha, kalau cikgu yang terlibat dengan pisau, cikgu tengok. Ha, so dan dan struktur yang ber bertema. Tapi kita lebih, kita lebih lagi SPM ni. Ha, sebab kita gabungan, kita gabung bidang. Ha, kita gabung bidang, banyak. Ha, dua minimum, ha, kita gabung topik. Ha, ni contoh. Ha, cerita pasal ni, semua cikgu tahu pertama, ha, dia tanya mood. Ha, ah, ini bidang apa cikgu? Ini bidang apa? Ha, bidang apa? Ha? Bidang apa? Bidang. Ada lima bidang. Sukatan tak? Mun dengan min. Agak-agak bidang apa? Statistik. Bidang statistik kebarangkalian. Ah dia satu bidang eh. dia dalam tiga tahun berapa? Dua. dua. Tajuk. Tajuk. Kecenderungan memusat. Ya, yeah, SKM. ini tekatan dua. Ha, baru satu bidang. Ha, lepas tu kita jawablah soalan. Ah yang kedua, ha, B. Agak-agak cikgu, B ni bidang apa? Ha, ni. Keyword dia lilitan. Bidang apa? Perkaitan algebra ke? Kau suka geometri. Perkaitan ha, algebra? Ah, ha, ha, ah kata ah, ha, perkaitan algebra. Ha, bidang lain lah. Ah ha, kita kata ah, ha, perkaitan ah, ha, algebra. Ah ha, ini bidang lain lah. Ah ha, dua bidang dah cukup syarat. Ah ha, tapi tingkatan tak cukup lagi. Ah ha, tingkatan tingkatan dua bab lima. ah ha, ha, bulatan ah uh, tak lepas lagi ah uh, bidang dah lepas dua bidang ah uh, ini kita kata minimum dua bidang dah lepas tingkatan tak lepas lagi dia mesti ah uh, dua tingkatan berbeza minimum ah ini pula ah C ah uh, jadual cerita pasal ah uh, apa donat ini juga hasuklah uh, agak-agak cikgu ini tajuk apa Ah, tajuk apa? Kalau cikgu baca, tengok, perhati. Ini tajuk persamaan malinya. Persamaan Nampak. linear. Ah, bidang lain lah. Tingkatan sama ada tingkatan lima ataupun tingkatan satu. Ah, depend kepada penyelesaian. Tengok, dia tak cakap pun. Dia suruh hitung lah. Ah, boleh guna matrix. Ah, boleh guna ah, penghapusan penggantian. Ah, dah cukup syarat. Ah, kira lah. Ah, lepas tu dia bagi lagi yang lain ha, Ini bidang apa? Bidang nombor dan operasi yang melibatkan kewangan ha, Yang mana pelaburan mana memberi nilai pulangan yang lebih tinggi ha, Itu kita cakap Dalam bahagian C ni kalau cikgu nak bina item dekat sekolah pun ha, Cikgu kena banyak sikit ha, Macam saya cakap ha, minimum itu dua bidang boleh ha, Dan dua tingkatan Daripada topik berbeza boleh tetapi cikgu, macam sini tujuh markah Sini lapan markah contoh Student tak tahu tajuk ni dia akan hilang tujuh markah Student tak tahu tajuk ni dia akan hilang lapan markah Jadi kalau nak cantik empat empat tiga empat Maksud dia dia tak tahu tajuk ni mungkin hilang empat markah ha? Ha, Macam itulah Maksud dia kita ambil kira Kita bina item itu kita pun ambil kira pelajar Boleh cikgu? Boleh? Boleh faham ke? Boleh cikgu ko boleh boleh boleh. Uh, boleh kita tak mau dah sembang tajuk ni kita nak pi satu lagi ah uh, sebelum tu ada soalan kita nak pi analisis sikit ah uh, uh, Nur Nadia uh, angkat tangan siap-siap lah, uh, cepat tanya Okey Cik Nur Nadia. Nadia cikgu Nur Nadia ada soalan ke ah uh, tu dia angkat tangan Kau dia memang suka angkat tangan <laughs> tetekkan ko. Oh, oh cikgu Zafir. Raudah ada soalan? Pada aku. Ha, tanyalah cikgu Zafir, malu apa. Tak tak ada, tak ada. Tak ada. <tanya>. Okey dah. Okey, kalau tak ada soalan kita nak pi sikit, kita nak analisis sikit lagi. Ah, ha, kita nak analisis sikit. Ah, ha, sebenarnya macam saya cakap tadi untuk pengetahuan cikgu-cikgu Okey, sebenarnya untuk pengetahuan cikgu-cikgu, kalau saya tanya cikgu, mesti cikgu tak tahu. Saya nak tanya cikgu, agak-agak dalam lima bidang itu, tajuk mana yang paling banyak ditanya cikgu? Yang paling banyak dalam sukatan kita, bukan banyak ditanya. Banyak kita belajar, banyak student belajar. Berkaitan algebra. Berkaitan algebra. Nombor dua, berapa persen cikgu? Berapa persen? 50%. 50 banyak yang paling sikit statistik statistik oh ah, job kita tengok ah ini topik dari tingkatan 1 sampai tingkatan 5 ah mungkin kata tak nampak saya nak besarkan sikit discrete ya. ah please ah by the paling sikit ah ini adalah tajuk okey daripada sinilah cikgu daripada tajuk tingkatan 1 sehingga tingkatan 5 ah daripada tajuk ini yang kita akan keluarkan cikgu untuk kita prepare kertas 2 uh, dekat anak pelajar kita. Uh, tapi sebelum itu, uh, saya suka analisis ini sebab uh, kami pernah pernah uh, mantan pengarah kedah tanya cikgu, dia tanya uh, dah guru-guru uh, mes ni uh, berapa soalan uh, tingkatan 1 dalam buku teks. Siapa nak boleh jawab? Uh, macam saya tanya cikgulah. Kan kita selama ni 15. ha? Tujuh belas soalan saja. Dari tiga 1 sampai kita <tuk> lima. Tu bab tu soalan yang kita tanya. Okey soalan. Soalan. Soalan praktis satu poin satu ada berapa? 1.2 poin dua ada berapa? Berapa soalan? Berapa soalan tu? Tanya, tanya, memang saya tanya saya pun tak dia jawab juga ya, kan? Ha, kita tak pernah cakna pun Ah, ha, sebenarnya dalam buku teks kita ada berapa soalan? Tak pernah kira ha, pun. Oh, ha, tak pernah kira. Sedangkan duk bagi selalu kan. Oh, ha, sama juga ini. Ah, ha, yang ini pun saya buat dah sikit. Okey, sebenarnya ah, ha, inilah tajuk-tajuk yang kita prepare dan kita akan buat analisis untuk anak pelajar kita. Untuk kertas dua. Kalau boleh dalam 80%, ah, ha, 90% pun cantik lah. Ah, ha, jadi, ah, ha, sebelum kita pergi analisis itu, kita tengok. Sebenarnya nombor dan operasi ini kita hanya ada ah, ha, 21% saja. Dikuh. Ha, satu kita belajar ada tiga bab. Ha, dua ada satu bab saja. Tingkatan tiga. ah inilah kalau kita nak buat kita boleh modulakan. Ah kalau cikgu tengok buku Singapura apa ha, soalan dia sekali ni. Ah ni semua sekali. Ah ada kat situ ada pengurusan kewangan, ada matematik pengguna sekali kalau dia buat soalan. Ah sebab di bawah bidang pembelajaran yang sama. Ah lepas tu kita tengok statistik Ah, uh, statistik ini ada 11%. Ah, uh, maksud dia, yang saya cakap tak kat cikgu, tak ada empat topik yang dibelajar. Pengendalian data, sukatan. Ah, uh, ini. Lepas tu masuk ke bar, ke barang kalian. Ah, uh, sebab dia di bawah bidang uh, uh, apa uh, statistik dan ke kalian. Uh, kita nak tengok matematik diskret uh, yang paling sikit 8%. Tekatan 1 dengan tekatan 4 saja kita belajar. Ha, uh, maksud dia teori graf operasi set penyakulan logik. Ah ha, ini yang paling banyak. Okey, perkaitan Ah ha, perkaitan ini banyak 32% nya. Ah ha, dia paling paling banyak. Ah ha, dia 32%. Ah ha, tadi kata tajuk bulatan itu berada di perkaitan Ah ha, tak ada cikgu. Sedar kah? Berkaitan geometri ha, ya. Ah ha, dia di, berada di sukatan sukatan geometri 28%. Jadi kalau cikgu tengok banyak Perkaitan inilah yang ramai student kita tak boleh buat Maksudnya dia tak faham Dekat algebra ini Kan pengfaktoran algebra Bila dia tak faham kat sini Dekat fungsi dan persamaan kodaktik Dia tak boleh buat Sebab dia sangkut pot yang sama Dia tak tahu faktor Dia tak tahu expand Di sini lah Di sini punca-punca lah dia ni Di sini dah kita akan dapat dapat punca kita sama linear dia belajar tingkatan satu dia kata tingkatan 4 ada kita sama linear dalam dua pun boleh ubah uh, ini yang kita cakap uh, pemodelan matematik pun di bawah uh, di bawah apa perkaitan algebra aa, uh, bermaksud uh, ini yang kita nak kalau boleh cikgu modularkan aa, uh, kita tengok kita analisis student tak boleh kat mana Ah, uh, bermaksud ah, uh, dekat sinilah dia problem kebanyakan student uh, akan problem dekat apa uh, kaitan dengan algebra lah. Ha, kalau matematik sikit-sikit sangat. Ha, sukatan geometri. Ha, sukatan geometri. InsyaAllah tajuk-tajuk ini yang aa, tak ada masalah sangatlah. Kan? Garis dan sudut, poligon. Last sekali akan guna algebra juga. Nak cari nilai X. Nak cari nilai-nilai. Ha, Terum by the tapi kebanyakan dia student tak ada masalah sangat. Aa, ini kita cakap. Tengok. Dia belajar kat sini. Tingkatan 2. Naik tingkatan 5 pun dia ada juga komponen. Hari ini mungkin akan ditanya dalam adalah SPM. Jadi untuk pengetahuan cikgu-cikgu, apa yang saya buat, cikgu pun boleh buat. Pertama sekali untuk prepare dekat anak pelajar cikgu, pastikan cikgu jangan tinggal soalan-soalan KBSM. Ini kita yang saya cakap tadi. Ini soalan KBSM tingkatan satu. Ah ha, ini soalan KB bulatan tingkatan 2. Bentuk geometri, graf fungsi, pelan tingkatan 3 garis lurus. Okey, ini kebiasaan yang ditanya dalam SPM sebenar. Ah ha, insyaallah akan berada dalam kertas 2. Ah ha, bukan semua ini. Maksud ha, dia dia lah Ah ha, mungkin tahun ini ha, bulatan ta tak keluar. Ah ha, bulatan tak ada. Ah ha, bentuk geometri InsyaAllah akan ada contoh graf fungsi Aa, mungkin setakat empat markah saja. sebab ia berada di tingkatan dua. Contoh saya bagi. Ha, jangan pegang pula. Kan? Aa, cikgu buatlah sehingga sembilan markah. Sebab dia respon sultun. daripada aa, cari tempat kosong, aa, lukis, aa, cari nilai. Ha, bahagian D dah tak ada dah. Yang tingkatan dua memang kita takkan belajar. Aa, itu maksud dia. Jadi, aa, bila cikgu prepare sehingga sembilan markah, otomatik kalau dia suruh lukis pun, aa, cikgu boleh ah ha, boleh student boleh lukis ah ha, plan dan dorang prepare dua-dua ha, 45 darjah ah ha, letaklah sukuan 4 ataupun 3 ah ha, dah ada dalam buku teks saya rasa dia orang pun akan follow buku teks juga ah ha, maksud di situ ah ha, dan jangan lupa pula yang lukis satu-satu ah -satu. Ha, ini ah ha, maksud dia ah ha, di sini kita prepare kata ini adalah ah ha, plan dan dorang bahagian B ah ha, nanti kita tengok macam mana kita nak buat Ah kita nak buat aa, JSU. Aa, garis lurus. Aa, garis lurus. Aa, dia bawa bersama teorem Pythagoras. Uh, kecerunan tingkatan 2 dan tingkatan 3 garis lurus. Uh, cikgu prepare lah. InsyaAllah akan keluar yang ni. Yang ni. Kan? Uh, yang peristiwa bergabung. Aa, bersama dengan kebarangkalian muda. Uh, gambar rajah pokok satu. Kena prepare. Aa, listing pun kena ajar juga. Uh, janganlah ajar yang susah sangat sebab pembinaan item ini ikut aras. A eh, itu mesti aras pengetahuan. Aa, mungkin penyakulan logik tak naik tahun ini. Tak naik dia, mungkin tak naik di, aa, bukan semua songsangan ke uh, kontrol positif. Mungkin dia naik part, empat markah Uh, aruhan contohnya. Aa, dia based on aa, dalam penyakulan logik juga. Boleh kan cikgu? Boleh faham tak? boleh. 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 Ha, lepas tu operasi set insyaAllah ah ha, fungsi. Ah ha, mungkin tak naik tak ini fungsi. Ah ha, mungkin. Ah ha, mungkin naik tapi prepare Ah ha, dalam fungsi ini kita kena prepare dua. Satu penyelesaian masalah. Ah ha, melibatkan ax2 plus bx plus c tu. Kan? Ah ha, faktor. Ah ha, nilai. Satu lagi melibatkan fungsi sama ada lukis. Ah ha, cari cari apa? Ha, ah axis of symmetry. Ha, cari koordinat ah ha, prepare lah ah ha, tapi kemungkinan tahun ini tak ada ha, Tahun depan ada ah ha, kita tak tahulah ha, tapi kalau saya saya akan prepare lah ah ha, saya akan prepare sentuh juga ah ha, kita persamaan linear ah ha, mungkin boleh ah ha, 3 markah ah ha, lorek saja garis dan lorek mungkin lorek Cari ah ha, jadi kita samaan, mungkin dia boleh pergi sehingga 9 markah cikgu ah ha, dia bentuk persamaan 2 markah ah uh, kita bagi ah uh, paper dia lukis ah uh, dia lorek dekat situ unpark maka ah si uh, cari nilai ah uh, di bagi justifikasi ah uh, ini tajuk ini ada respon struktur pun ada ah uh, bab 6 ini ada tentang respon ah uh, struktur ah uh, dengan respon ah uh, terhad Okey, uh, gerak-gerakkan. Ah uh, ini macam cikgu tanya. Ah uh, mungkin boleh dekat lima maka. Ah uh, mungkin boleh pergi sehingga sembilan maka. Ah uh, kalau saya, ah uh, kalau kita tak yakin, kita buat yang besar lagi bagus lah. Kita buat yang bahagian B. Ah uh, automatik kalau dia tanya bahagian A, student boleh jawab lah. Uh, sebab dia dah jawab sampai bahagian ah uh, bahagian B, sembilan maka. Ah uh, gerak-gerakkan. Uh, InsyaAllah boleh jadi bahagian. Ah uh, ini tetap bahagian B. Ah ha, ini statistik lama bahagian B. Ha ini pun data terkumpul ini pun cikgu kena prepare. Sama ada daripada data itu kita isi table macam soalan KBSM ataupun dari table kita cari a ha, min anggaran kita cari sisi CCMPY. Ha itu dua-dua kena prepare. Ataupun dia bagi a ha, dia bagi apa? Dia bagi ogive. Ah ha, dia bagi ogive. Ah ha, dia bagi ogive ha, kan? Uh, cari uh, Q1, Q2 persentil, uh, lukis box plot, uh, pencong ke mana? Ha, uh, itu cikgu kena, cikgu kena prepare lah. Ha, uh, maksudnya ha, uh, tajuk ini tetap. Ha, uh, tajuk ini saya berani jamin. Ha, uh, uh, kita tunggu nanti. InsyaAllah akan ada. Ya. Yeah. Kan kalau data terkumpul, form 5 kan hmm. dia dulu kita KPSM banyak ogi, lukis balik ogi, yeah. lukis balik oh. histogram maknanya kalau ikut tengok silibus sekarang, dia suruh banding je graf, jadi tak akan ada ke soalan graf Buat uh, histogram, buat ogif Ada cikgu, tu. cikgu tengok depan tengok yang dia bagi awal-awal sekali ha, Maknanya akan ada lah cuma A dalam buku teks ada lah te sebab dia dah tanya dah dalam situ ha, Dia akan bawa kalau cikgu tengok balik buku teks kita Pertama sekali uh, Cari had atas, had bawah apa tu tetap ada Betul tak? Ah betul. Ah dari situ lukis tetap. Ada ogif apa dia suruh lukis. Ah dari ah, situ betul. ah baru dia ah kita tengok ah ah habis ah histogram dengan poligon kekerapan ah dalam buku teks kita dia tanya pencung. Ah, lepas tu baru sub ogif. Kalau cikgu perhati elok-elok ada lukis ogif. Ada ah, daripada ogif itu ah mungkin ah dia bagi box plot. Selepas itu baru perbandingan cikgu, betul tak? Ha uh, uh, ah betul. Cuma kan dulu kan ada. cuma dulu kan uh, melukis ogif tu uh, melukis di satu-satu panjang yes, kan. Sekarang yes. ni dia dah tambah. Ha nah, itu kita cakap macam saya cakap tadi, ah uh, cikgu prepare. Ah uh, mungkin dia bagi ogive, uh, dia suruh cari kuartil, uh, julat antara kuartil uh, ataupun persentil. Uh, lepas tu ah uh, lukis box plot. Lepas tu tentukan pencong uh, sebab benda tu ada dan sember kita. Ah uh, tajuk ini banyak uh, nak kena prepare walaupun tajuk ini mudah, banyaklah. lah satu, satu satu kan. kita prepare macam KBSM, kita prepare macam sekarang. mungkin last sekali dia tanya justifikasi. sekiranya yang ni, yang mana konsisten daripada apa? Ha, yang kena nak cari. ini pun, tapi favorite lah soalan ini. Sama juga dengan congruent. ini soalan dulu juga, transformation. Ah ha, cuma ha, bila cikgu tengok balik dalam bab lima terkaitan lima ini, ha, dulu kita hanya objek image saja. Ha, sekarang image ke objek. Ah ha, kita prepare lah. Ha, ini soalan-soalan ini tetap akan naik punya. Ha, metrik pun tetap akan akan naik. Ha, selepas itu, ah ha, ini yang KB, KBSM. Ah ha, kita dah prepare lah. Ini semua tajuk KBSM. Ah ha, saya cakap ha, 70% ah ha, akan berada di dalam Uh, kertas 2, uh, tingkatan 4 dan 5. kalau kita tengok pun, okeylah. Uh, memang banyak pun tingkatan 4 dan 5. Lepas tu, kita jangan lupa tajuk-tajuk uh, -tajuk, tajuk tajuk baru ini. Uh, baru kita masuk tajuk baru. Eh, ini tetap akan naik ni. Rangkaian dalam teori graf. Tajuk baru kan. Sama ada 4 markah ah boleh tanya ah student kena tahu ah graf mudah graf gegelung berbilang tepi aa, macam mana ah graf macam mana pokok macam mana jarak terpendek ah itu semua kena kena prepare ah mungkin ah isu percukaian, apa modelan ini insyaallah takkan ada tahun ini insyaallah lah aa, kita tengoklah tapi cikgu kena ajarlah ah tiba-tiba ada tapi saya yakin Uh, tak, uh, pembina pun tidak mampu lagi untuk membina uh, Itu maksud dia uh, Sebab dia kata macam mana nak bina uh, Tajuk uh, uh, soalan terbuka uh, BPK pun hari itu dah cakap uh, Soalan pemodelan ini lebih kepada projek or problem based uh, Kalau cikgu tengok Puan Rosita BPK uh, Dia kata takkan ada dalam perperisaan uh, Tetapi kita kena faham Perperisaan orang lain uh, BPK orang lain dia bukan sama Aa, apa perisaan Apa yang berada di dalam DSKP Semua boleh tanya aa, Itu perasaan aa, Untuk pengetahuan cikgu aa, Mungkin aa, yang ni Mungkin, mungkin insurance Teori cloud Pengurusan aa, Mungkin tahun ini tak ada simpanan Mungkin aa, Mungkin tahun ini ada simpanan Mana-mana Dia takkan bubur semua Yang melibatkan aa, Melibatkan apa Semua melibatkan aa, Matematik consumer Haa Maksud dia di sini yang kita prepare dekat cikgu, apa yang cikgu nak kena prepare? Ha, macam insurans. Apa yang banyak? Ha, insurans am. Um. Ha, uh, insurans am kita prepare lah. Insurans am um, kereta motor. Ha, uh, insurans hayat kena prepare juga. Kan percukaian yang paling banyak ditanya adalah uh, cukai pendapatan. Ha, uh, prepare lah cukai pendapatan. Cukai-cukai lain pun prepare juga. Uh, itu yang kita kata cikgu kena Uh, mahir di situ uh, Selain itu, uh, sini kalau kita tengok uh, Kita dah prepare dekat uh, 85% dah cikgu ni 85% dah dekat Anak pelajar kita Topik-topik uh, yang akan berada di kertas 2 Lagi 15% Mungkin topik-topik terpencil Itu topik-topik yang Tidak pernah ada di dalam kertas 2 KBSM uh, Contohnya, tetapi topik ini Boleh kita buat dalam respon terhad Antara topik dia lokus lah Uh, kalau cik, mana cikgu-cikgu lama, PMR dulu, uh, topik ni favourite lah. Uh, tiga markah, empat markah. Itu respon rahat lah. Uh, antara lain, uh, mungkin melibatkan trigonometri. Uh, boleh tanya, uh, apa, tiang tersandar, soalan-soalan uh, kebat, jatuh sikit. Uh, boleh jadi tiga markah. Uh, ini pun ada dalam APT 3 soalan-soalan favourite. Uh, itu kita kata, uh, ini contoh soalan-soalan uh, favourite yang... Uh, yang boleh ditanya tapi ini topik-topik terpencil lah. Aa, kalau kita tak, kita sentuh lah sikit. Uh, maksud dia. Yang lain, kalau yang lain akan ada kertas satu lah untuk pengetahuan cikgu-cikgu. Bolehkah? Nampakkah? Boleh. Ah, jadi daripada sini baru, ah, ini baru saya bina set. Cikgu. Baru saya bina set. Ah, mungkin saya kata aa, persamaan dinia ini ah, empat markah. Saya buatlah soalan empat markah. Ah di sini baru kita letakkan GSU. Ah rendah sederhana tinggi. Ah ini untuk kita bina item. Ah maksudnya kita buatlah tapak peminda item tetapi ah daripada mana yang kita buat. Ah ini GSU keyword kita yang tadilah. Ah ini GSU kita. Mungkin kebanyakan yang mudah empat markah apa saya nak buat. Ah bulatan, aa, mungkin saya nak tanya perimeter saja. Ah contoh. Ah yang ni mungkin saya nak tanya perbandingan sampai lima markah ah yang bahagian B mungkin saya nak buat kertas mah linear. mungkin saya nak buat fungsi contoh. mungkin saya nak buat plan. Apa yang kita lah Kan? Ah mungkin percukaian saya nak buat Sri hingga 9 angka. Ah ini. Ah lepas tu 15 lagi. 15 lagi bahagian C. Bahagian C itu gabungan topik. Ah dan lagi satu cikgu kena faham. Ah saya dah cakap dah tadi. Ah sekiranya dia berada ah sekiranya dia berada apa? di bahagian A, ada uh, dia takkan buat ada di bahagian B. Ha, uh, ni contoh. Uh, mungkin uh, dekat uh, graf fungsi ini saya nak buat jumlah markah. Ni set kedua saya. Uh, mungkin pelan dengarkan. Uh, saya tak tinggal dekat mana lagi. Ha, uh, sukatan serakan pula. Tadi tak ada tajuk itu. Uh, saya nak buat berapa set. Uh, ini yang kita kata uh, bila cikgu nampak-nampak macam tu. Ha, uh, bila empat maka cikgu kena faham pemakaian pula. Ha, uh, dekat mana kita nak bagi markah. Uh, contoh. Ha, uh, inilah Ah uh, saya menulis untuk set ah uh, inilah yang saya buat sebenarnya. Ah uh, saya target ah uh, saya mesti kena buat JSU dulu. Ah uh, bila kita buat JSU dulu ah uh, lepas tu baru kita masuk ah uh, ke arah ke arah item tersebut. Uh, dia tak susah mana pun, senang ah. Ada soalan gitu. Cik, Cikgu ku yang sederhana kita nak macam mana kita nak tutupkan sederhana rendah tinggi tu berapa persen okay, ke ikut uh, Ah uh, bagus cikgu Fatihah. Okey, kita sebenarnya ah uh, ini kita kalau boleh kita kaitkan dengan TP tersebut. Ah uh, macam mana soalan TP4? Macam mana soalan TP5? Ah uh, macam mana soalan TP3? Ah uh, maksud dia di situ. Maksud dia uh, soalan TP5 ini soalan uh, rutin berperingkat. Ah uh, maksud dia dia ke arah uh, soalan kebat dah lah. Dia dia itu soalan sederhana ke lah Ah maksudnya rutin maksud dia aa, aa, step pertama dia tak akan dapat lagi jawapan. Ah baru next step kedua, step ketiga baru dapat jawapan. Ah itu kita sendiri yang tentukan. Rendah sederhana tinggi. Ah maksud dia. Okey. Kalau betul-betul cikgu nak tentukan betul-betul cikgu kena tengok balik aa, item yang saya cakap tadi tak snowmy bloom itu. Aras pengetahuan aa, ada empat peringkat. Atas kefahaman ada empat peringkat. Mana peringkat satu, peringkat dua, tiga sehingga peringkat tertinggi. Ah ha, Itu kita detailkan lagi lah. Ah, ha, tetapi sebenarnya ha, bila kita buat item tadi, bila kita buat GSU macam saya buat tadi, ah, ha, kita kata item sederhana. Ah, ha, bila item sederhana, ha, taklah kita tengoklah soalan-soalan lama-lama. Kan soalan-soalan SPM sebenar, tajuk persamaan linear. Okey, kita ambil kata kita nak kebat. Ha, kebat pun kebat sedana lah Kita mengambil kira semua student ha, InsyaAllah boleh jawab Kalau ada ada dia punya tu Bolehkah, Boleh ke ha, cikgu? Boleh Boleh buat cikgu tak susah pun cikgu InsyaAllah student kita kita prepare Kan ha, lepas ni cikgu tengok Soalan-soalan percubaan negeri-negeri ha, Kita akan nampak ha, Mungkin juga macam saya kata Soalan ha, terpencil Soalan-soalan yang melibatkan pemfaktoran. Mungkin boleh tanya yang tekatan satu dua itu. ah ha, itu soalan-soalan terpencil dah cikgu. Kan? ah ha, ya, sekarang ini ah ha, semua lagi tak tahu. Jadi kita prepare macam saya cakap. Ha, 85-90% ha, dah memadai untuk anak pelajar kita. Banyak tu cikgu. Kalau cikgu tengok saya analisis tadi ah ha, sehingga ni topik-topik ha, insyaAllah ah insya, Allah, ha, insya cikgu boleh ah ha, boleh buat lah. Yang ni pun saya akan bagi kat cikgu-cikgu Saya akan bagi kat Fatihah Mana tahu sekolah nak buat JSU Kan dia tambah lah bagi cantik sikit Kan dia tambah sikit Tapak itu bagi cantik Tajuk-tajuk mana yang dia nak Dia nak letakkan Lepas tu dia buka saja buku teks Cikgu ambil tak apa ubah Ubah saja situasi Jangan ambil sepiji pula Ubah angka, ubah cerita Kalau dia cerita Mana cikgu ubahlah Ah uh, maksud dia kita nampaklah kelainan sikit Ah uh, uh, Maksud dia insyaAllah insyaAllah ok Kadang-kadang buku teks dia tak letak autograph uh, Ah Kita letaklah grid paper Ah uh, Dia nampak dah lain sikit Boleh? Cikgu Ada pun nak ada tanya, tanya? tanya? Ha? Macam mana kita nak ajar student uh, Soalan justifikasi Ataupun soalan huraikan Contoh eh justifikasi dalam uh, Sukatan serakan tu ke kita suruh budak hafal je soal jawapan dalam buku teks sisihan pia uh, lebih konsisten kerana sisihan pia lebih kecil ke macam mana ha, okeylah ah ha, itulah jawapan jawapannya dia bila justifikasi ni soalan yang mana yang yang menjurus kepada jawapan semua kita bagi markah ah ha, kita tak ada spesifik ah oh, ha, okay. itu soalan ah yeah, ha, Ah, ha, open lah. Ha, macam dulu kalau cikgu tengok ah, statistik bahagian D. Aa, yang di itu kan, aa, itu soalan-soalan Open lah, yang mana menjurus aa, Kita akan bagi Bagi jawapan aa, Suruh apa macam buku teks lagi, senang Maksud dia bila konsisten ini Sisi MPY kecil Maksud dia kecil sebab serakkan Dia kecil lah, serakkan Dia telah, ni kan, lagi bagus lah aa, Untuk kita buat aa, data tersebut aa, Suruh apa saja, tak, tak susah mana Cikgu percayalah cakap saya, nanti cikgu buka Kalau boleh keluarkanlah lah soalan SPM Aa, kalau bukan pandemik nanti kan aa, kita boleh check balik Okey, soalan ini buku teks muka surat berapa ha, soalan ini berapa aa, maksud dia antara soalan-soalan baru ini pun ramai lagi guru-guru pembina pun dia masih mencari-cari lagi aa, tak ada idea lagi lah kita hanya aa, kita hanya apa kita hanya menggunakan buku teks kebiasaan dia lah cikgu jangan cikgu jangan risau sangat cikgu cikgu buat saja Ah ha, yang penting a student kita nak kita pun prepare, cikgu gunalah soalan-soalan lama pun tak apa. Itu setengah orang dia tak nak guna soalan-soalan dia kata KBSM. No. Kita still berada di dalam DSKP. Ah ha, tajuk-tajuk tersebut. Ah ha, kita buatlah. Ah ha, benda yang sama. Ah ha, tak ada special mana pun KSSM ni. Cuma tajuk-tajuk baru saja ah yang special. Okey, ada soalan cikgu? Ah, ha, ada soalan tanya? Okay, ha, ada lagi ke cikgu-cikgu yang ingin bertanya? Ha, kita ke sesi soal jawab sekarang. Eh? Oh, saya kalau saya bagi ceramah ni saya bagi tok tak ada orang tanya saya pun play. Ada dua. Faham ataupun Hebat tak faham? Dah. Dua tu saja. Jelas ha. dan padu. Hebat sangatlah. Ha. Dia dua tu sahaja. Tak tanya dia. Tak. Sebenarnya uh, pencerahan cikgu Kuzam tu dah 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 uh, tepat dah cikgu faham tu. <laughs> ha. Banyak banyak yang kita uh, key yang kita dapat lah daripada Cikgu Kuzam ni petang ni insyaAllah perkongsian uh, saya, cikgu yang saya bagus tu. Sebab ha? kita nak, kita nak, uh, kita tak faham, Cikgu tak faham dekat mana. Ah, uh, itu ha. kita nak Cikgu tanya tu. Ah, uh, kalau mm -hmm. kita, uh, bila dia tanya, kalau kita tak faham uh, macam saya tak boleh jawab. Ah, uh, itu satu cabaran dekat saya, saya akan tanya orang yang lebih lagi. Ha, sekarang kalau cikgu-cikgu tak tanya saya pun tak faham. Cikgu tak tahu dekat mana saya pun juga rasa cikgu faham semua Kan? Kena tunggu soalan keluar. Ya. <sukur> <Nah, Sukur> makin clear sikit. <Sukur> Okey cikgu Nurul Nadia angkat tangan kali ketiga. Cikgu Nurul Nadia. Cikgu ]lah, Nurul ni tertekan ha. ni. Tertekan juga. <Sukur> Dari awal tadi dah. <Sukur> cikgu ku soalan form 1, form 2, form 3 patut ke kita kena drill bab by bab? ke macam mana? Ke ambil je sikit-sikit? Sebabnya dia, ni... saya duk nampak soalan form 1, form 2, form 3 ni dia akan berada dalam SPM lebih kurang 30% saja dalam kertas 2 kita. Ah ha, sebab macam saya cakap lembaga dia ambil kira cikgu. Ah ha, dia terlalu jauh umur 17 dengan umur 13. Adakah student itu boleh ingat contoh macam tu? Lagi satu kalau cikgu tengok form 1 dengan form 2 itu adalah basic untuk dikatakan 4 dan dikatakan 5. Bermaksud kita boleh rangkum sekali. Ha, kita tak payah. Ha, kita tak payahlah nak ha, buy back, buy bug, buy bug. tu. Kita boleh rangkum. Ha, operasi set dengan ha, set pengen, ha, pengendalian pengenalan set tadi sekali. Ha, sukatan serapkan data terkumpul, ada empat bab yang cikgu kena ambil. Pengendalian data, ha, sukatan ketunjungan memusat, ha, sukatan serapkan data tak terkumpul, ha, boleh duduk bersama-sama. Ha, itu itu atas kebijaksanaan cikgulah lah. Ha, kalau cikgu tengok tadi, ha, ini kita panggil modular. Uh, kita modulkan, Kita be belajar serentak lah senang. Ha, uh, sekali. Uh, senang cerita. Ha, -ha betul lah maknanya nanti revision tu nanti cikgu kena ha, -ha. masukkan balik. Sebab masa ha. ni saya, saya ingat saya pun ngajar. Oh ngajar yang seribu form 4, form, form 5 je. Tak, tak, tak. Hmm. Kita pun sebab tak expert form 1, form 2, form 3. Ya, betul. Macam pelan tu lah. Pelan tu kan Uh, hmm. Jawapan untuk sukuan tu kan Tajuk tiga-tiga kan hmm. wow. Assalamualaikum cikguku Koko Boleh tanya? Ya cikgu Nurul Izzah uh, Kalau ada tips tak Kalau untuk pelajar yang Lemah ni? Untuk hmm. yang uh, Macam mana ya? Okay uh, kalau saya Kalau apa yang saya buat kan Okay pelajar yang lemah ni uh, Saya akan lebih kepada bahagian B contoh tadi saya yakin saya betul-betul yakin kata ah uh, sukatan selakan data uh, terkumpul. Uh, saya akan prepare yang tu satu soalan. Dia kalau cikgu tengok uh, dia punya pemarkahan cikgu kan, Pemakaian dia, dia still macam dulu lagi. Ah uh, maksud uh, kalau student nak lulus, tetap dia mengambil kira student satu Malaysia ni uh, 20 markah, 25 markah dia kan ada uh, pencong kiri, pencong kanan itu kan dia still akan sama cikgu pemakaian jadi apa yang saya buat pertama uh, pertama yang saya akan buat bahagian B itulah uh, tajuk dia sukatan serakan data terkumpul ah, uh, Itu satu soalan ah, uh, Saya akan olah hal kat situ Yang kedua Yang kedua plan yang tadi ah, uh, Yang saya yakin kata plan itu ah, uh, Yang ketiga uh, ah, Graf fungsi Aa, mungkin saya lukis kita sampai habislah Saya akan buat ketiga dah Saya still akan guna yang KBSM aa, Saya still akan guna yang KBSM saya akan olah Maksud dia dari 9 markah aa, Mungkin untuk grafis saja 4 markah tapi saya akan buat aa, 9 markah aa, Lepas tu kita bagi tajuk-tajuk matrix Tajuk-tajuk yang biasa lah Lepas tu kita campur dengan kewangan Kadang-kadang student suka kewangan ni Tak susah sangat Matematik consumer itu aa, Cikgu pilih yang saya bagi tadi Aa, nanti saya akan hantar dekat Cikgu Patia tajuk-tajuk mana. Tetapi tajuk-tajuk itu Cikgu kena huraikan lah apa yang berada di dalam aa, buku teks itu. Aa, dekat mana, dekat mana, dekat mana. macam saya huraikan statistik itu, sukatan suratkan itu. Aa, mungkin akan tanya seperti yang lama. Saya lukis or aa, lukis. Aa, mungkin aa, daripada gambar raja itu aa, budak kena cari kuartir satu, kuartir dua, julat, aa, lukis aa, box plot. Aitu ha, itu kita kata guru kena ha, bijak. Ha, dekat mana dia nak ni? Ha, student lemah dekat mana dia nak target? Ha, walaupun ha, kalau kita kata target ini, drill ini tak bagus tapi ha, perperiksaan kita pun faham kan? Ha. Okay, Boleh Cikgu Noriza? Hmm. Okey, terima kasih. Cikgu, uh, Assalamualaikum, Cikgu. Assalamualaikum, okay. uh, Cikgu. Uh, yeah. maknanya kalau cikgu fokus soalan dalam buku teks sahaja memadai dah kan untuk pelajar ni. Ya. Yeah. Maknanya kita fokus uh, uh, soalan tu dalam buku teks form 1, form 2, form 3, form 4, form 5. Maknanya saya rasa dah memadai dah. Hmm. Sebab uh, soalan dia, dalam dia, buku uh, berkebak saya rasa. Yes. <laughs> maknanya, maknanya, sebenarnya uh, lah, cikgu Ah sebenarnya kalau untuk pengetahuan yang mana panel-panel dalam ni pun ada panel-panel apa panel-panel lembaga periksaan. Sebenarnya lembaga periksaan dia lebih kepada buku teks saja. Ah adalah buku rujukan sikit-sikit Bu, tapi buku rujukan aa, yang tebal itu buku rujukan daripada aa, buku teks yang telah kalau dulu-dulu kalau cikgu nak faham. Ah buku-buku Oxford yang tebal-tebal itu. Ah itu dia orang masuk pertandingan buku teks lawan kalah dia buat buku rujukan. Ah, mai macam itulah. Ha buku tasbody tu cikgu. Ah uh, itu <tuk> tak nak kata pun ah uh, sebab bagi saya dia orang tak bawa masuk cikgu buku buku-buku tu. pembina pembina item ini kan? Ah uh, uh, kalau saya terlibat dulu, kita hanya refer buku teks. Kita tak refer buku-buku sebab kita takut benda itu nanti akan sama dengan Eh ni soalan Sasbadi uh, Maksud dia kita Ay. hanya ambil idea buku teks uh, Maksud dia tapi akan menjurus juga Mungkin atas pembacaan guru itu menggunakan uh, Kalau guru, uh, guru panel itu menggunakan buku Sasbadi Menggunakan buku nilam uh, Dia akan terbawa-bawa penulisan nilam uh, penulisan Sasbadi Okay, okay, Tapi okay. buku teks pun dah dah mencukupilah. Ya yeah, ya, yeah. buat saya tengok contoh dan soalan-soalan apa ni? Uh, uh, Latihan latih ke tu saya rasa macam cukup hmm. dah hmm. untuk, untuk Yes. Cuma cikgu olah-olah hmm. sikit lagi. Kan? Ah, yeah, yeah. Uh, bagi bagi nampak seperti soalan SPM sebenarnya. Ah uh, kalau buku teks ini dia dia stem dia ke mana? Uh, maksud dia uh, lukisan dia dekat mana? Uh, penyusunan letak Asusun uh, susun atur itu. Uh, sepatutnya uh, cerita dulu, uh, gambar rajah, uh, lepas tu baru soalan. Uh, kalau buku tek dia, dia dia tak sebab dia melibatkan uh, dia melibatkan apa? Dia melibatkan helayan. Uh, itu dia tak boleh buat uh, soalan macam tu. tu dia bagi sebaris saja. Ya, yeah, ya. Yeah. Terima kasih Okay Okey, kalau tak ada apa-apa Uh, sebelum saya serahkan dekat Cikgu Nik Zaliha, uh, uh, ni pun 4.35. Saya kata nak cakap sekejap saja. Uh, dua jam juga. Kan? Okey, sebelum uh, tu saya nak mohon maaf andai terkasar bahasa uh, mungkin cikgu-cikgu uh, tak faham apa yang saya cakap ke. Dan yang kedua, uh, saya doakan cikgu uh, semoga beroleh. Jangan-jangan uh, burn out lah. Budak-budak kita nak periksa bulan tiga ini aa, Semakin semangat lagi aa, Tiga bulan sepuluh insyaAllah buka sekolah aa, Macam mana kan aa, Bagi cikgu-cikgu terkaitan lima aa, Bagi cikgu-cikgu terkaitan empat Kita dah nampak dah mana topik-topik Dia takkan mengganggu Guru-guru terkaitan lima nantilah aa, Itu maksud dia aa, Buatlah aa, kita nampak kita macam saya cakap Tujuh puluh persen terkaitan empat dan lima jadi kalau tengok balik topik terkaitan empat itu memang Memang banyak lah Kan untuk fokus Di situ kalau boleh ni Dalam ni semua guru-guru hebat ni Ada 95, 94 orang ni apa, apa Maksud dia kita buat macam peta minda itu Apa kemungkinan soalan-soalan yang boleh Ditanya Itu maksud dia Nanti baru kita duduk Setkan soalan-soalan itu Tetapi cikgu kena faham Soalan-soalan itu pun Mesti bersama dengan Tim-tim uh, pemeriksa sebab dia orang tahu dekat mana pemakan. Uh, itu pun amat amat pentinglah. Uh, itu saja daripada saya. Uh, saya serahkan dekat cikgu Anik uh, Zaliha. Okay, jutaan terima kasih diucapkan kepada Cikgu Puzang di atas perkongsian yang sangat bermanfaat itu tadi. Okay, uh, sedikit peringatan untuk semua cikgu-cikgu yang menyertai program pada petang ini, uh, cik cikgu boleh mengisi link kehadiran yang telah diletakkan di bahagian chat eh? sebelum left uh, program ni tolong isi dulu. Okey. Uh, diharapkan segala ilmu yang diperoleh dapat diaplikasikan dalam meningkatkan kecemerlangan anak-anak pelajar kita semua. Okey izinkan saya berpantun bunga dedap di atas para anak dusun pasang pelita kalau tersilap tutup bicara, jari disusun, maaf dipinter Saya bagi pihak penganjur memohon maaf sekiranya ada kekurangan sepanjang program berlangsung Terima kasih juga diucapkan kepada Cikgu Khas Yudham dan semua yang hadir dalam program pada petang ini Segala yang baik datangnya dari Allah SWT dan yang kurang itu adalah bersandarkan atas kelemahan saya sendiri kita sudahi majlis kita dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Bismillahirrahmanirrahim. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Ko. Assalamualaikum. Jumpa Sampai lagi cikgu cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih. Tuan -tuan. Terima kasih. Cikgu. Sama -sama. Zaffir, jumpa lagi, cikgu. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. cikguku, sama-sama, kasih. jumpa lagi, Terima kasih. Terima kasih. Terima Terima kasih. Oh no, no.